untuk nasionalisme di Asia ni kamu boleh buka muka surat 26 ya muka surat 26 buku teks ini bab yang kedua penjajahan kuasa Eropah di Asia dicetus kebangkitan nasionalisme seperti di India di China di Mesir Empire Uthmania Jepun jadi ada kebangkitan nasionalisme lah jadi kalau macam India, China, Mesir ni dia nak melawan Uh, dia nak melawan imperialis imperialisme Great Britain okey uh, Great Britain kerajaan British dia nak lawan sebab British yang datang jajah tempat dia contohnya untuk Osmania ni empire Osmania ni uh, dia sebenarnya nak melawan Khalifah Uthmaniyah tu ya rakyat dia bangun nak lawan Khalifah Uthmaniyah dia, dia rasakan Khalifah Uthmaniyah tu Uh, mengongkong kebebasan rakyat dia Dan adalah masalah-masalah lain dalam Empire Osmania ini sendiri Seterusnya Jepun uh, Jepun ni dia berbeza sedikit dia punya Apa ni uh, Fahaman nasionalisme dia tu Dia bukan disebabkan oleh uh, penjajah yang jajah Jepun ni Tapi disebabkan Jepun ni nak meluaskan kekuasaan dia yang akan uh, membawa kepada Perang Dunia Kedua tu lah ya yeah. kemudian kita pergi dulu kepada India ha, dia ada di India di sini ada China, Empire Uthmaniyah dan Mesir ada Jepun jadi kita akan tengok kebangkitan nasionalisme dan bagaimana kebangkitan nasionalisme ni berlaku di negara-negara ni jadi yang pertama sekali kita pergi pada India jadi bila sebut tentang India ni rakyat tidak puas hati dasar imperialisme British. Imperialisme ni maksudnya apa? imperialisme. Apa maksud imperialisme ni? Dasar perluasan kuasa. Okey, kamu boleh tulis lah ya kat atas ni. Kadang-kadang bila cikgu tak tulis kamu pun dengar saja. Dah ada nota tu boleh tuliskan dasar perluasan kuasa. Okey, dasar peluasan kuasa British. Sekarang ni tak boleh lah. Sekarang ni dah ada kod-kod, ada etika-etika yang melibatkan negara-negara tak boleh sesuka hati dia nak pergi luaskan kuasa. kecuali Israel lah. Jadi Israel tu dia sesuka hati dia saja disebabkan banyaknya kuasa-kuasa besar menyokong di belakang Israel tu jadi dia boleh nak luaskan penguasaan luaskan kekuasaannya di uh, Palestin tu ya ha, tapi di tempat-tempat lain benda ni tak boleh berlakulah tak boleh berlaku sebab setiap negara tu dia ada kedaul kedaulatan dia sendiri jadi tak boleh sesuka hati negara lain datang dan pergi jajah dia ha, sekarang ni dia tak boleh dah kalau berbanding dulu dulu memang ada berlaku jadi rakyat bangkit dalam dahagi India 1857 jadi dahagi India ni adalah pemberontakan. Jadi cikgu ada tulis, cikgu ada ambil ni. Okay. Cikgu ada ambil dekat muka surat 26 ni. Kamu nampak tak? Boleh baca, kita sama-sama baca. Dahagi India 1857 ialah pemberontakan yang telah dilancarkan oleh askar upahan British berbangsa India. Pemberontakan tersebut merupakan reaksi ancaman pengaruh British terhadap adat, budaya dan agama masyarakat tertempat. Jadi, ya kat situ ya. Muka surat 26 ni. Kamu sendiri pun boleh baca lah. Jadi, rakyat bangkit dalam dahagi India jadi tok, titik tolak kepada perkembangan nasionalisme. Jadi, dia bercorak gerakan tentang isu sosial agama. Ha, tentang budaya tempatan tu bercampur dengan agama yang kelihatan seperti diganggu gugat oleh kerajaan British. Okey. Ya, sebagai contoh pertubuhan Brahmo Samaj, Arya Samaj dia kan rasa cinta kepada budaya tempatan kesan daripada pengaruh budaya barat. Jadi bila adanya masuk budaya-budaya barat ni, jadi ada pertubuhan-pertubuhan tertentu dia cuba nak lawan budaya-budaya ni supaya dia tak merosakkan masyarakat India. Jadi British ni kadang-kadang dia pandai. Pandai sebab apa? Sebab bila dia nak jajah satu tempat yang cukup-cukup besar, jadi dia nak memastikan tempat tu tidak ada penentangan, pemberontakan. Jadi antara yang dia boleh buat adalah ubah budaya pada tempat tu. Jadi bila bu ubah budaya pada tempat tu, orang akan lebih terbuka untuk terima diorang. Itu salah satulah Salah satu keadaannya Di mana dia cuba masukkan budaya barat dia tu Ke dalam masyarakat India tu Yang menjadikan beberapa pertubuhan di India tu Merasa tergugat Budaya yang turun temurun diwariskan kepada diorang ni Dah mula tergugat ha, Dia pun tak nak lah macam tu Jadi dia cuba giatkan rasa cinta kepada budaya tempatan Hujung abad ke-19, perkembangan pendidikan barat bawa kemunculan golongan intelektual yang mula gerakkan nasionalisme secara tersusun. Jadi bila hujung abad ke-19 ni ada golongan-golongan uh, tertentu individu-individu tertentu yang dia berpendidikan barat. Dia sendiri berpendidikan barat jadi dia mula ada kesedaran dia tahu apa yang berlaku di Mesir Dia tahu apa berlaku di Tanah Melayu Dia tahu apa yang berlaku di Kerajaan Britain, Britain tu sendiri Kerajaan British tu sendiri Jadi dengan kesedaran yang ada tu Dia lihat ada sesuatu yang tak kena pada negara dia Ketidakadilan kepada negara dia ha, Jadi dia mula gerakkan nasionalisme Tetapi secara lebih tersusun Sebab dia berpendidikan jadi dia nak melawan tu dia kena ada strategi bukan sembrono sahaja dia boleh lawan ya. Jadi pertubuhan politik ini ditubuhkan untuk suarakan pandangan dia orang. Jadi sebagai contoh pada tahun 1885 Kongres Kebangsaan India ataupun Indian National Congress ditubuh. Kemudian 1906 Liga Muslim ditubuh. <tuh> Seterusnya ada awal abad 20 jadi hujung abad 19 kan Awal abad 20 muncul gerakan keras, keras. Ha, Ni lebih radikal lah Radikal Radikal ni maksudnya Dia uh, boleh sampai menggunakan senjata dan kekerasan okay? Ha, dia kalau orang tak dengar cakap dia Dia boleh pergi dan tumbuk orang tu ha, Dia radikal sedikit lah Kita boleh panggil dia radikal Sebab apa kadang-kadang orang ni Dia tak boleh orang berlainan pendapat dengan dia jadi bila sampai satu tahap bila orang berlainan dengan dia, dia rasa geram sangat, dia rasa nak pergi tumbuk, pergi rimbuk muka orang tu kan. Ha tu radikal. Jadi diketuai oleh nasionalis radikal gerakkan semangat penentangan secara militan. Nampak tak? Dia seolah-olah nak bina tentera dia sendiri untuk lawan dengan British. Untuk lawan dengan British sampai tahap macam tu. Contohnya nasional radikal seperti Bar Ganda Gangga Tilak Bipin Chandra Pal okay. Bal Gangga Tilak Bipin Chandra Pal Selepas Perang Dunia Pertama Jadi ini Indian National Congress Tunjuk dasar tidak bekerjasama dengan British Yang ini diterajui oleh Mahatma Gandhi uh, Sayat Gara Sayat Gara ni dia Bermaksud berpegang teguh kepada kebenaran Okey. Dia jadi menjadi asas kepada perjuangan tanpa keganasan. Jadi Mahatma Gandhi ini terkenal lah. dia di, di antara bapa kemerdekaan bagi India. Dia antara orang yang pergi ke British untuk memohon kemerdekaan bagi India lah. Ya, Mahatma Gandhi. Dia ada cerita tentang Mahatma Gandhi ni ya. ben Kingsley Kinsley yang berlakon. Okay, Ben Kinsley yang berlakon. Jadi Ben Kingsley ni dia berlakon uh, sebagai Mahatma Gandhi. Bagaimana Mahatma Gandhi ini mendapat pendidikan untuk menjadi peguam. Dia jadi peguam ya. Kemudian dia antara uh, orang kata apa? Tugas pertama dia lah sebagai peguam tu dia di diminta pergi ke Afrika Selatan. Ha uh, jadi bila pergi ke Afrika Selatan di Afrika ni dia ada dasar apa type yang memisahkan kulit putih dan kulit gelap selain daripada kulit putih lah ha, jadi orang kulit gelap ni dia tak bin, dia tak dikira sebagai golongan atasan ataupun golongan yang layak duduk bersama dengan golongan kulit putih ha, jadi bila dia masuk dalam train tu dia dihalau pergi ke uh, bahagian yang lain disebabkan oleh kulit dia jadi dia tak boleh duduk kelas pertama dalam train tu jadi inilah bermula titik tolak perjuangan dia untuk mempertahankan hak-hak orang India di Afrika waktu tu. Orang India di Afrika. Dan dia berjaya lah untuk memperjuangkan hak-hak orang India di Afrika tu. Boleh tengok lah movie tu ya. Sangat-sangat menarik, sangat-sangat bagus lah bagaimana perjuangan Mahatma Gandhi ni daripada Afrika dia balik ke India kemudian di India banyaklah dia punya langkah-langkah untuk memerdekakan India dengan menggunakan uh, keamanan tidak menggunakan kekerasan ya Mahatma Gandhi. Ha, jadi Ben Kingsley berlakon. Ben Kingsley menang uh, Oscar aku tak salah cikgu ya. Ha dia menanglah pelakon terbaik. Okey pelakon terbaik diiktiraf sebagai pelakon terbaik. Ok Cerita tentang tu pula dah Diterajui Selepas uh, Perang Dunia Kedua ya World War II INC Indian Congress National Congress Liga Muslim Bentuk jatuhan kuasa Rangka rancangan pembahagian India Iaitu negara India dan Pakistan ha, uh, Jadi walaupun pada permulaan dia British tu dia kawal seluruh India, kawal seluruh India termasuklah bahagian yang sekarang ni dipanggil sebagai Pakistan. Okay? Yang sekarang ni dipanggil sebagai Pakistan. Tetapi Pakistan ni majoriti dia adalah muslim. Majoriti dia adalah orang Islam, muslim. Jadi, uh, Liga Muslim ni dia rasa tak sepatutnya Pakistan ataupun bahagian India di mana terdapat banyak muslim ni Terus duduk bersama dengan India sebagai satu negara, dia tak lihat uh, bahawa India tu akan berlaku adil kepada dia. Jadi Liga Muslim ni dia mula mencadang mengusulkan bahawa kami tidak mahu bersama bersatu sebagai satu negara India. Kami mahu menjadi negara yang lain. Ha, jadi Pakistan diumumkan sebagai negara merdeka pada 14 Ogos 1947 dengan Muhammad Ali Jinnah. Jadi Muhammad Ali Jinnah ni pemimpin bagi Liga Muslim lah sebagai Governor General Pakistan. Jadi maksudnya dia pemimpin paling tinggi sekali bagi Pakistan. Kalau sekarang ni kalau macam India dia pada Perdana, Perdana Menteri lah. Ha, Perdana Menteri. Pakistan pun Perdana Menteri ya. Ha, kalau tak salah cikgu lah Perdana Menteri. Sekarang ni Perdana Menteri Pakistan siapa? Imran Khan. Imran Khan. Kemudian 15 Ogos 1947 India diistihar merdeka. Jadi awal sehari lah Pakistan ini merdeka. Dan Jawaharlal Nehru, uh, Jawaharlal Nehru ni dijantik sebagai Perdana Menteri pertama India. Nampak tak? Walaupun Mahatma Gandhi hidup hidup lagi. Okey, uh, tetapi uh, orang lain yang naik jadi Perdana Menteri lah. Mahatma Gandhi dia tak nak jadi Perdana Menteri. Kau boleh tengoklah cerita tu ya quite uh, interesting movie dan Muhammad Gan, Muhammad Mahatma Gandhi ni dia meninggal pada tahun uh, 1982, 40, 48 dia meninggal, jadi maksudnya uh, pada Januari 1948 tu dia meninggal, ditembak mati lah okay. uh, oleh orang-orang golongan-golongan radikal ni, dia tembak Mahatma Gandhi ni ok seterusnya kita pergi kepada China jadi di China ni nasionalisme bertujuan kukuhkan peradaban China dalam kalangan orang China dari ancaman penguasaan politik dan ekonomi oleh kuasa asing jadi sama juga dia imperialisme daripada British jadi British ni hebat dia okay? India dia kawal China dia kawal jadi antara terkenal cara bagaimana British ni dia memerintah China dan India yang cukup-cukup besar ni dia adalah conquer and divide. Okey. Pecah dan perintah. Dia pecah dan perintah, dia pecah banyak-banyak banyak tak menyebabkan perpaduan. Jadi kemudian barulah dia perintah. Jadi dia tak boleh letak dalam satu keadaan bersatu padu. Kalau bersatu padu nanti dia bangkit nanti habislah. Kerajaan British bukan banyak pun yang ada di India. Tetapi dengan sedikit dia tu, dia pecah, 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 pecah. Jadi dia yang paling kuat sekali. Dia yang paling besar sekali. Dan dia senang nak kawal satu negara India yang cukup-cukup besar tanah dia. Waktu boleh puluh kali ganda besar daripada uh, United Kingdom tu. Okay? United Kingdom tu. Jadi di China ni bermula daripada penentangan terhadap kelemahan pemerintahan dinasti Machu ataupun kerajaan Machuria yang dianggap sebagai orang luar dan kehilangan mandat. Ha, jadi di China ni sendiri pemerintahan monarki ni dilihat lemah. Banyak tak buat apa, lebih bertumpu kepada mengkayakan lagi golongan-golongan -golong bangsawan dan mengkayakan lagi uh, monarki lah monarki ha, raja waktu tu ataupun pemai uh, pemaisuri dia waktu tu ok uh, ha, Cina ni kadang dia pelik sedikit kadang-kadang raja dia tak berkuasa sangat tetapi ibu kepada raja tu lebih berkuasa maksudnya pemaisuri dia yang memerintah betul-betul memerintah Cina ni Okay. Rakyat Cina turut hilang kepercayaan kepada dinasti macu yang gagal halang kemasukan pengaruh barat. Okay, bercorak anti barat dia akan lawan campur tangan kuasa barat jadi tokoh yang mempelopori gerakan kebangkitan rakyat di China adalah Dr. San Yat Sen Dr. San Yat Sen ni banyaklah kisah-kisah dia movie-movie tentang dia bagaimana kesukaran dia untuk uh, cuba memperjuangkan kebebasan negeri China ni daripada dinasti Manchu ni Manchu ni ya yeah. Dr. Sanyak Sen kemukakan tiga prinsip rakyat sebagai ideologi perjuangan iaitu nasionalisme, demokrasi dan kebajikan sosial. Nasionalisme lebih kepada perjuangan nak membebaskan diri lah, membebaskan diri daripada sebarang jenis penjajahan. Demokrasi ini lebih kepada memilih pemimpin yang dipilih sendiri oleh rakyat. Jadi kalau monarki ini dia bukan dipilih oleh rakyat, tetapi dipilih melalui darah dia salur-galur darah dia yang royal yang beraja darah dia tu ok ha, itu selalunya lah kalau dekat dinasti ataupun monarki ni dia darah dia kalau dia tu anak kepada raja jadi dia akan mewarisi tahta kerajaan dan dia akan kawal kerajaan tu rakyat tidak ada sebarang sebarang suara lah dia nak memilih sesiapa yang jadi raja dia, dia tak ada. Kemudian kebajikan sosial. Jadi kebajikan rakyat-rakyat yang miskin ni supaya dibelanya kebajikan mereka, didengarnya kesusahan hidup mereka. Kemudian prinsip jadi asas kepada gerakan revolusi Cina pada tahun 1911 berjaya tumbangkan pemerintahan dinasti Manchu. Munculnya Republik di China, jatuhnya ok jatuhnya kerajaan uh, monarki di China kerajaan beraja di China uh, di bawah Dr Sun Yat Sen ni Dr Sun Yat Sen Jadi British ni pun hebat ya apabila dia datang ke China ni antara benda yang dia bawa adalah candu okey candu jadi orang China dia mula kenal dengan candu tu dia mula lalaklah dia mula gian dia mula tak apa nak betul Uh, sampailah dia ada di China tu berlaku perang Chandu. Jadi cikgu tak nak cerita lebih lah tentang perang Chandu ni ya. Nanti dia melebihi daripada apa yang sepatutnya kita belajar. Okey, seterusnya kita ada Empire Uthmaniyah dan Mesir. Jadi Empire Uthmaniyah ni Turki Uthmaniyah lah, Turki. Yang Turki sekarang ni lah dia duduk berhampiran dengan Europe. Ya, uh, Duduk berhampiran dengan Europe Jadi dia punya jajahan Tanah jajahan itu luas lah uh, Sehingga tanah-tanah Arab tu pun Di bawah Turki Osmania Ataupun Empire Osmania Dan Mesir Jadi Mesir ni pun sama juga Di bawah jajahan British British dia kawal Antara yang sangat-sangat menarik pada Mesir ni Adalah terusan Suez Kan baru-baru ni ada kapal Dia tersangkut di terusan Suez tu kan Yang menyebabkan kerugian sangat besar kepada kerajaan Mesir. Jadi waktu sebelum ni, waktu perang dunia kedua sebelum perang dunia pertama ni dengan kekuatan yang kerajaan Empire British ada, dia telah apa ni berjaya lah menjajah Mesir. Dengan dia menjajah Mesir ni dia dapat kawal terusan Suez. Okey, yang menyebabkan penghantaran bahan-bahan Uh, untuk dijual di pasaran-pasaran di barat di Asia dapat dipercepatkan penghantaran dia dan kos dia tu akan semakin kurang ini menyebabkan British dapat tingkatkan lagi dia punya keuntungan-keuntungan daripada perdagangan-perdagangan yang dijalankan ya apabila dia menguasai Mesir Jadi kita tengoklah apa yang ada dalam nota ni yang ni dalam muka surat uh, 27 ya Muka surat 27. Jadi, Empire Uthmaniyah dan Mesir lahir daripada kesedaran untuk pertahankan sistem pemerintahan Islam, agama Islam. Ha, jadi, biasalah bila sebut tentang apa ni kerajaan-kerajaan Islam ni, selalunya dia akan a, bertulang belakangkan agama Islam. Jadi apa sahaja benda, apa sahaja bentuk penjajahan apabila dia lihat nak mengancam agama ni, dia akan ditentang, dilawan oleh golongan-golongan masyarakat-masyarakat, rakyat-rakyat yang memegang teguh kepada agama ni. Ya. Diancam oleh imperialisme barat pada abad ke-19. Imperialisme ni apa? Peluasan kuasa, ya. Peluasan kuasa. Jadi, kesedaran ni akan mencetuskan gerakan pan-islamisme. Pan ni apa? Pan ni maksudnya penyatuan secara keseluruhan Islam tu. Jadi, apa sahaja, tempat mana sahaja yang ada Islam, penduduk Islam cuba nak disatukan menjadi satu daripada pecahnya banyak-banyak banyak-banyak pecahan dia tu cuba nak disatukan kepada satu membentuk satu perpaduan. Jadi membentuk satu arahan. Kalau kita ada satu pemimpin, ha kita akan dengar dia seorang sajalah. Jadi gerakan ni cuba untuk menyedarkan umat Islam secara keseluruhan. Itu maksudnya pan Islamisme. Kemudian ada gerakan islah yang membawa agama tu sendirilah. Jadi gerakan islah tu adalah merujuk kepada gerakan pemulihan islam dia nak cuba pulihkan balik islam cuba kuatkan balik islam tu dalam diri rakyat-rakyat umat-umat islam tu yang ini dipelopori oleh Syed Jamal al-Din al-Afghani dan Syekh Muhammad Abduh jadi imperialisme barat di Mesir sebabkan pertembungan budaya Eropah Amerika dengan budaya tempatan yang ubah budaya tradisi tempatan. Jadi pastinya lah kalau sebut tentang barat ni, dia punya apa ni sosial kehidupan dia tu berbeza yang tak amat sangat dengan budaya Islam ni. Jadi ada pertembungan di situ. Jadi gerakan Islam ni menyeru umat Islam berpegang kepada ajaran Islam yang sebenar iaitu Al-Quran dan Hadis serta perbaik kehidupan masyarakat bagi lepaskan diri daripada penjajahan. Itu yang untuk gerakan Islam. Untuk gerakan pan-Islamisme 1883, Syed Jamal Ad-Din Al-Afghani tubuh kumpulan Al-Urwah Al-Mutaka. Okay? Ikatan yang kuat. Minta maaf lah ya kalau salah sebut. Cikgu bukan baca bahasa Arab. Ditubuhkan untuk perkuat rasa persaudaraan. Bawa usma, umat Islam kepada kemajuan. Nampak tak dia bawa pada persaudaraan rasa bahawa semua orang Islam ni dia bersaudara. Jadi kalau satu saudara dia sakit, orang lain sepatutnya pun rasa sakit juga. Jadi dia akan cuba menentang apa-apa kezaliman yang dilakukan terhadap... Uh, saudara dia yang disakiti tersebut, ya, jadi dia pekuat rasa persaudaraan pekuat rasa kepedulian terhadap saudara-saudara uh, seagama dia, terbitkan akbar ar-urwah al-mutqah untuk sebar idea pan-islamisme, jadi seruan penyatuan persaudaraan umat islam seluruh dunia, nampak tak pan tu maksudnya seluruh dia cuba kumpulkan keseluruhan umat islam tu di bawah satu naungan, satu payung persaudaraan, bangkit halang peluak, peluasan kuasa barat, bangkit halang imperialisme baratlah. 19.14 Empire Uthmaniyah keluar fatwa. Seru umat Islam yang ditindas penjajah barat bangkit berjuang bersama-sama dengan Empire Uthmaniyah. Pemerintah Empayar Uthmaniyah Khalifah Abdul Hamid yang kedua gerakkan idea pan Islamisme ini. Gerakkan dapat sokongan umat Islam seluruh dunia termasuklah tanah Melayu. Dan pada 1915 antaranya adalah kebangkitan Tok Janggut dalam melawan British di Kelantan. Jadi Tok Janggut ni adalah salah satu kisah perjuangan yang agak Bukan agaklah sangat menyedihkan lah ya. Sangat-sangat menyedihkan. Bagaimana akhir sekali Tok Janggut ni mati dan dimalukan oleh British di arah mayatnya di beberapa kawasan di Kelantan tu untuk menunjukkan bahawa inilah kesannya apabila melawan British. Melawan pemerintah. Okey, melawan pemerintah. Okay, tok Janggut gerakkan seterusnya kita ada Jepun okay, Jepun digerak oleh pemerintah Jepun beri kesedaran bagi capai kemajuan, elakkan ancaman imperialisme barat jadi maksudnya Jepun ni dia tak dijajah oleh mana-mana kuasa besar kuasa di Eropah dia tak dijajah ha, jadi dia sendiri itu dengan kesedaran yang dia ada dia fikir dia kena buat sesuatu supaya nanti negara-negara besar tu negara-negara yang terkenal dengan kuasa penjajahan tu tak datang dan membuli negara dia, membuli rakyat dia, menindas hak rakyat dia. Jadi dia kena fikir dan kena buat sesuatu. Jadi, pemerintah Jepun tu cuba beri kesedaran untuk negara dia maju. Okey. Jadi negara dia kena capai kemajuan, negara dia kena sama hebat dengan negara-negara barat tu. Dari segi pelayaran ke, dari segi teknologi ke, dari segi kehidupan ke, negara dia kena maju, kena kaya, kena hebat. Tak boleh dia uh, kalau berdiri dia lagi rendah, kalau duduk dia pun lagi rendah. Dia tak nak macam tu. Uh, jadi dia cuba nak elakkan ancaman imperialisme barat ni. Sebagai contoh Maharaja Mikado Meiji 1868 lancar gerakan pemulihan Jepun tekankan pemodenan. Kena moden, kita kena moden. Kalau negara barat boleh buat kenapa kita tak boleh buat? Kalau negara barat boleh maju kenapa kita tak boleh maju? Ha jadi dia dia datangkan dengan penekanan kepada pemodenan ikut model barat supaya Jepun dihormati kuasa barat. Jadi dia tak nak orang pandang rendah kepada bangsa dia kepada negara dia kemudian adanya prinsip semangat bushido okey semangat bushido ni ada tak dalam ada dekat muka surat 27 okey mana semangat bushido <tuh> muka surat 27 boleh baca ya sikap yang sanggup menanggung risiko bersungguh-sungguh mencapai cita-cita dan sedia berkorban demi melaksanakan tanggungjawab terhadap ketua dan negara. Nampak tak? Dia punya semangat dia tu tak kira apa sahaja risiko, apa sahaja masalah dia akan tetap bersungguh-sungguh untuk mencapai cita-cita dia. Kemudian kita ada pemulihan meliputi gerakan pembaharuan pembaharuan dalam semua aspek kehidupan dia jadikan Jepun muncul sebagai negara perindustrian bila sebut dengan negara perindustrian ni dia ada produk-produk yang dihasilkan ada kereta ke ada motor ke ada uh, kapal terbang ke ada uh, apa senjata-senjata api ke jadi dia ada keupayaan untuk dihasilkan sendiri benda-benda tu tanpa dia terlalu bergantung pembelian terhadap negara-negara Eropah ni ok ha, jadi dia sendiri boleh hasilkan jadi sebab itulah dia boleh jadi kuasa tentera yang ter, yang kuat di Asia awal abad ke-20 sebab apa? sebab dia ada kemajuan kemodenan ok pada negara dia jadi desakan ekonomi, nasionalisme melampau, golongan tentera jadikan Jepun sebagai kuasa imperialisme di Asia. Jadi disebabkan desakan ekonomi, jadi dia memerlukan bahan-bahan mentah untuk dia hasilkan kapal terbang dia, kapal pejuang dia, apa ni pesawat pejuang dia untuk hasilkan kapal-kapal tentera dia. Mana dia dapat bahan-bahan mentah ni? melainkan daripada negara-negara yang berdekatan dengan dia negara China, negara Korea, negara apa ni tanah Melayu ni, Indonesia. Jadi dia kena luaskan dia punya kuasa. Dengan dia pergilah imperialisme di kawasan-kawasan Asia ni. Jadi ini adalah untuk nasionalisme di Asia, nasionalisme di Asia dan seterusnya kita pergi kepada nasionalisme di Asia Tenggara. Nasionalisme di Asia Tenggara berakar umbi daripada gerakan bebaskan diri daripada penjajahan kuasa barat. Jadi ini adalah gerakan-gerakan cuba bebaskan diri daripada penjajahan barat. Contohnya dalam buku teks ni ada diceritakan tentang Filipina, Burma iaitu Myanmar sekarang lah, Vietnam dan Indonesia. Jadi, kita akan cuba fahamkan apa yang berlaku di sini. Kemudian, ada juga yang di Thailand. Jadi, di Thailand ni dia tak dijajah. Dia antara negara yang tak dijajah. Tetapi, dia ada masalah kepada golongan-golongan atasan ni. Terutama sekali pada bangsawan dan uh, raja. Okay, bangsawan dan raja, raja Thailand tu sendiri. Yang mana dia mahukan pembaharuan dalam pentadbiran ni. Okay. pembaruan dalam pentadbiran dalam dia nak kekalkan kedaulatan negara dia daripada ancaman imperialisme ha, dia tak nak nanti kalau raja tu lemah raja tu bermasalah golongan-golongan golongan bangsawan ni terlalu sangat kuat cengkaman dia menyebabkan kuasa-kuasa asing ni nanti nampak negara ni mudah nak dijajah ha, jadi dia di sini dia memerlukan pembaharuan jadi kita pergi pergi dulu kepada Filipina. Jadi Filipina ni <coughs> dia dijajah oleh Sepanyol. Jadi yeah, Sepanyol dijajah oleh Sepanyol. Ha jadi kita banyak dengar tadi British kan. Jadi ini salah satunya Sepanyol. Kalau Indonesia ni Belanda. Jadi untuk hapuskan penjajahan asing antara tokoh yang penting di Filipina ni adalah Jose Rizal, Andres Bonifacio. Emilio Aguinaldo Aguinaldo. Ya, okay. cikgu pun susahlah nak sebut ya. Nasionalisme peringkat awal Berbentuk gerakan propaganda yang dipimpin oleh Jose Rizal. Okay. ada orang kata Jose Rizal ni orang Melayu ya. Gerakan tuntut Filipina jadi sebahagian wilayah Sepanyol. Okey, Sepanyol punya hak yang sama seperti bangsa Sepanyol. Dia tak naklah jadi second class citizen. Jadi apa bezanya dia tu rakyat Filipina dengan rakyat Sepanyol. Okay. Kenapa pula dia kena jadi uh, kelas kedua, rakyat kelas kedua. Ini kelihatan seperti tidak adil. Jadi apa bezanya dia dengan rakyat Sepanyol. Jadi dia cuba nak memastikan bahawa dia dapat keadilan. Dia dapat hak yang sama dengan rakyat-rakyat Sepanyol. Jadi dengan cara bagaimana? Cuba nak jadikan Filipina ni sebahagian wilayah Sepanyol bukannya jajahan Sepanyol. Ya bukannya jajahan Sepanyol. Dan bila dia jadi sebahagian wilayah Sepanyol pastinya dia akan punyai hak yang sama seperti bangsa Sepanyol. 1892 Jose Rizal tubuh Liga Filipina, desak Sepanyol lakukan perubahan dalam politik, ekonomi dan sosial. Seterusnya kegagalan gerakan propaganda cetus idea nasionalisme lebih radikal. Jadi nampaknya bila desak-desak tu tak makan desak. Okey. Ha, spanyol Sepanyol buat tak tahu je lah tak hampalah apa nak kata apa katalah. Okey. Ha, jadi sebabkan kegagalan gerakan propaganda ni jadi pemimpin-pemimpin tertentu rasa dia kena lebih ekstrim. Dia lebih ekstrim jadi dia jadi lebih radikal contohnya bon, uh, Bonifacio tubuh Katipunan untuk peoleh kemerdekaan Filipina melalui revolusi Katipunan ialah gerakan revolusional guna akbar kalayan untuk sebar idea revolusi kepada rakyat 1896 Bonifacio dengan Aguil Naldo pimpin Katipunan lancar revolusi Filipina Cuba singkir Sepanyol tapi gagal Jadi dia ada Dia ada banyak lah ya Banyak keadaan di mana dia cuba guna anggota Dia guna uh, Dia guna apa Dia guna uh, Senjata api okay, Dia guna senjata api Untuk dia lawan dengan Sepanyol ni Cikgu tertinggal sikit ya dekat uh, Filipina ni. Uh, revolusi Filipina pada tahun 1896 ni untuk singkir Spanyol tapi gagal. Tetapi Aguil Naldo ni, dia bekerjasama pula dengan Amerika Syarikat. Ha, jadi bila dah gagal, dia bekerjasama dengan Amerika Syarikat. Jadi bila dia bekerjasama dengan Amerika Syarikat untuk usir Spanyol dari Filipina. Namun begitu pengistiharan kemerdekaan Filipina oleh Agul Naldo 1899 tidak diiktiraf oleh Amerika Syarikat. Jadi sebaliknya Filipina pula diletak di bawah Amerika Syarikat. Ha, jadi ubah strategi pula lah. Ubah strategi pula dia lebih kepada diplomasi. Pari politik tu lebih sederhana. Okey? Ha, lebih sederhana. Jadi kamu boleh baca pada muka surat 28. Kamu boleh tambahlah muka surat 28. Kamu letak sticky note dekat sini ke. Okey. Tentang US tu. Tentang Amerika Syarikat. Ya, cikgu pun kadang bila buat nota ni tak perasan ada yang tertinggal. Banyak sangat benda dalam sejarah ni kita kena baca kan. Hai. Tapi cikgu dulu dapat A ya. Dapat 1A. 1A. A1 ke A1A tak tahu. A1A1. A1 tu sama juga dengan A plus lah dalam sejarah. Ya, bukan nak belagak lah Saja nak cerita dekat kamu lah SPM lah ya Kemudian Burma Burma Manifestasi perjuangan lawan Imperialisme British British juga British ni banyak negara yang dia jajah Terdiri daripada golongan menengah Sami Buddha Ataupun dipanggil sebagai Ponggi Golongan Takin Iaitu siswazah university, Kemudian golongan petani jadi golongan kelas pertengahan pendidikan barat gerak nasionalisme berikutan pengaruh British ancam kedudukan agama Buddha. Nampak tak? Pergi mana sahaja dan agama-agama yang dianuti oleh rakyat itu akan rasa terancam. Rasa terancam sebab British ni dia bukan nak kisah sangat tentang agama-agama ni. Dekat British tu sendiri ada banyak pertembungan Protestan lah, Katolik lah, Lutheran lah cikgu pun ada dengar-dengar macam itulah tapi tak adalah berapa nak faham sangat. Jadi dia mengancam kedudukan agama Buddha ni. Ha jadi 1906 mereka tubuhkan Persatuan Belia Buddha. Ha jadi golongan-golongan kelas pertengahan pendidikan barat ni dia tubuhkan Persatuan Belia Buddha untuk kekalkan tradisi Buddha pendidikan Buddha uh, Burma kebudayaan Burma persatuan tersebut guna isu kasut. Ha, isu kasut ni ada pada muka surat 28. Isu kasut ada pada muka surat 28. Apa apa kejadian yang berlaku dalam isu kasut ni? British ni, pegawai-pegawai British ni, dia masuk ke kuil-kuil Buddha ni, dia tak buang kasut. Jadi orang marah lah. Dengan tak buang kasut tu, kasut tu kotor masuk ke dalam rumah ibadat bagi penganut-penganut agama Buddha Ini sesuatu yang uh, Cuba nak Mengotorkan kesucian Kesucian agama Buddha Cuba seolah-olah menghina Penganut-penganut agama Buddha Menghina kuil Buddha tu sendiri ha, Sebagai contoh kalau dekat masjid Dekat apa ni, tanah Melayu ni Kalau orang putih masuk pakai kasut Kan? Orang tepat nak semayang Kasut dia tu tak tentu lagi Ada pijak tek kucing ke tek anjing ke jadi ini satu penghinaan. Jadi dia cuba gunakan isu tu untuk membangkitkan kemarahan penganut-penganut agama Buddha yang merupakan rakyat Burma lah, rakyat Burma. Jadi selepas diambil alih pemimpin yang lebih radikal. Ha jadi dia ada pemimpin yang lebih radikal yang kata bahawa kita ni diplomasi-diplomasi tak apa nak apa ni? tak apa nak berjalan sangat. Tak apa nak memberi kesan sangat kepada British ni. Jadi kita kena pergi lebih radikal. Seperti Bu Papi. Bu Ba... Bu Papi. Okey. Persatuan dinamakan Majlis Persatuan Am Kesatuan Burma. Pada tahun 1920, revolusi pelajar tuntut penubuhan universiti untuk mereka. Okey, kemudian golongan Sami Buddha tubuh majlis am Sangha Samak Yi. Okey, ha, yang golongan Sami Buddha ni dia cetus pemberontakan Sayasan. Ha, sayasan ni pemberontakan yang berlaku pada tahun 1930 hingga 1932. Diketuai oleh Sayasan iaitu bekas Ponggi. Ponggi ni apa? Sami Buddha. Okey, ha, golongan Sami Buddha. Dia ketuai oleh Sayasan iaitu bekas Punggi. Dan disokong, pemberontakan Sayasan ni disokong golongan petani yang terbeban dengan pelbagai jenis cukai. Nampak tak? British-British ni dikutip-kutip-kutip cukai. Dia bukan nak bangunkan negara tu. Bukan nak bangunkan Burma. Nak majukan Burma dengan pendidikan ke, dengan anak-anak dia lebih terpelajar ke, dia bawa mana duit-duit tu. Dia guna untuk diri dia, gaji dia, kemudian dia bagi dekat kerajaan British. Yang mungkin berpuluh-puluh ribu kilometer jauh daripada tanah Burma tu sendiri. Mana tak angin puak-puak tu kan? Okay, Nasionalisme ni kemudiannya dikembangkan ataupun dipengaruhi dengan pengenalan kepada Perlembagaan Burma 1935. Okey? Uh, yang mana perlembagaan Burma 1935 ni dia pisahkan antara Burma dengan India, kan kedua-dua ni adalah tanah jajahan bagi British. Uh, tetapi apabila dipisahkan, disebabnya wujudnya perlembagaan Burma 1935 ni dia rangsang perjuangan ke arah berkerajaan sendiri. Okay? Uh, jadi dia seolah-olah kemudian-kemudian tu ada peluang untuk dia berkejar berkerajaan sendiri. Kemudian adanya golongan Takin. Jadi golongan Takin ni dia tubuh parti Do Barna Asia Kami orang Burma. Jadi perjuangkan kemerdekaan kemerdekaan Burma. Pemimpin parti gelar diri sebagai Takin yang bermaksud tuan, tegaskan orang Burma mesti bertuankan orang Burma. Dia tak boleh datang daripada uh, pemimpin-pemimpin lain. Contohnya kita ada pemimpin Angsan Kyaunen Unu. Kemudian 1937 Dr. Ba Mau menangi pilihan raya dilantik sebagai Perdana Menteri uh, Burma yang pertama. Seterusnya tahun uh, tahun pula seterusnya kepada Vietnam. Nasionalisme di Vietnam ni muncul akibat perubahan sosio-politik Sosio-ekonomi selepas Perancis datang Terutama selepas 1918 Jadi Vietnam ni dia Perancis lah okay. Gerakan Nasionalisme Vietnam dipelopori oleh golongan bangsawan Dan pegawai daripada golongan Mandarin Jadi golongan Mandarin ni apa? Jadi kalau kamu ada nota ni kamu tambahlah sikit ya golongan Mandarin ni adalah pembesar dia terima pendidikan Confucian Confucius okay. Confucius ini adalah fahaman yang datang daripada tokoh besar lah tokoh fasafah besar di negeri China. Okey, boleh ya yeah? golongan Mandarin ni ada pada muka surat 28. Okey, muka surat 28. Ada maklumat tentang tu, tentang golongan Mandarin ni. Seterusnya golongan ini perjuang pemulihan sistem pemerintahan beraja. Jadi dia orang cuba nak pulihkan sistem beraja. Tapi Vietnam ni tak ada, ada sistem beraja ya. Yeah? Jadi kemunculan golongan intelektual tingkat kesedaran politik dan dia pastinya adalah adalah gerakan anti Perancis. Jadi dia cuba nak menolak Perancis lah. Biasalah mana mana negara pun mestilah dia tak nak ada penjajah yang nak menjajah tempat dia dan mengawal sistem, mengawal situasi negara dia. Kemunculan golongan intelektual ni. Akan tingkatkan kesedaran politik bacaan tadi tu, nasionalisme Vietnam guna salur guna salur uh, nasionalisme Vietnam salur guna akbar dia salurkan nasionalisme kisah okay, semangat perjuangan tu menggunakan akbar uh, dengan apa dengan dia cuba kritik penindasan Perancis bagaimana Perancis tu Uh, menindas rakyat atau menindas sistem yang ada di Vietnam tu. Seterusnya dengan akhbar tu, dia tuntut hak rakyat Vietnam. Okey, dituntut hak rakyat Vietnam. Contohnya dia ada akhbar Tribun Indiga. Okey, Tribun Indiga, Kloche Pele. Hopefully boleh cikgu tak salah sebutlah. Kemudian ada parti Ha, uh, pati utama aliran nasionalisme yang dipanggil sebagai Vietnam Kok Dang Dong Dang Dong pula dah Vietnam Kok Dang Dang cikgu pun tak tahu ya, sebutan dia macam mana ni ataupun parti nasionalis Vietnam pemimpinan Nguyen Thai Hoc jadi dia punya leader tu pemimpin dia adalah Nguyen Thai Hoc jadi perjuangan VNQDD ini adalah berteraskan demokrasi, nasionalisme dan sosialisme. Jadi bila sebut tentang sosialisme ni dia banyaklah kebajikan kepada rakyat lah. Okey, banyak kebajikan kepada rakyat. Pada 1930, VNQDD ini lancarkan pemberontakan untuk usir Perancis kemudian untuk tubuh kerajaan Republik Vietnam di kerajaan Republik Vietnam Perancis lumpuhkan gerakan nasionalisme jadi Perancis ni dia hebat lah di negara penjajah pastinya dia ada segala kemudahan segala kekuatan untuk lawan dengan pemberontakan ni jadi dia tangkap pemimpin VNQDD kemudian dia hukum bunuh pemimpin utama dia ni Nguyen Thai Hock jadi habislah dia punya um, perjuangan tu terhenti di situ disebabkan dibunuhnya pemimpin iaitu Nguyen Thai Hock. Kadang muncul pula golongan komunis okay, yang dibawa oleh parti komunis Vietnam yang dipimpin oleh Ho Chi Minh. Ini nama besar ni Ho Chi Minh. Jadi dia adalah dia melancarkan revolusi untuk lawan dengan Perancis. Kemudian tahun September 19 1945 Ho Chi Minh berjaya istihar kemerdekaan kemerdekaan Republik Demokratik Vietnam di Hanoi Hanoi ni Vietnam Utara jadi sebagai Republik jadi dia ada presiden lah jadi dia Ho Chi Minh ni menjadi presiden pertama bagi uh, Republik Vietnam Okey, uh, presiden pertama jadi Vietnam Selatan pula berpusat di Saigon, dia bawah pengaruh Perancis dan Amerika Syarikat. Okey, bawah Perancis dan Amerika Syarikat ni September 1945. Jadi penentangan penjajahan barat diteruskan sehinggalah Republik Vietnam terbentuk pada uh, 1976. Dia panjang ya, peperangan di Vietnam ni dia panjang. Selepas Perang Dunia Kedua pun ada lagi peperangan. Banyaklah korban-korban. Kalau kamu tengok cerita Rambo-Rambo tu kan. Ha, ada banyak siri-siri dia tu di Vietnam. ya Di Vietnam. Antara nama yang besar ataupun negara yang besar yang terlibat dalam Perang Vietnam ni adalah Amerika Syarikat lah. Kalau tak salah cikgu, Amerika sendiri pun lebih kurang 60,000 penduduk ataupun askar dia mati ya dalam Perang Vietnam ni. Uh, sebab dia melibatkan perang antara Vietcong dengan South Vietnam ni. Hmm. lah kalau nak cerita tentang tu. Hmm, tak tahulah bila nak habis kan. Lepas tu dia ada yang terkenal dalam biologi ni adalah penggunaan orange agent. Orange agent ni adalah digunakan oleh tentera US lah. Dia semburkan bahan kimia ni ataupun biological weapon ni ke musuh dia iaitu Vietcong ni parti komunis yang parti komunis ini disokong oleh China. China sokong ialah China komunis kan. Okey, seterusnya kita ada Indonesia. Jadi Indonesia ni awal berkisar tentang isu pendidikan untuk ubah nasib rakyat akibat dasar penjajah Belanda. Jadi dia punya penjajah dia adalah Belanda. Antara yang awal yang bangkit atau perjuangkan tentang isu pendidikan ni adalah Raden anjing Kartini. Perempuan ni ya. Dia ada movie tentang Kartini ni. Dia keturunan bangsawan lah. Bapak dia tu antara bangsawan-bangsawan yang ada di tempat dia tu. Jadi pelopori perjuangan majukan pendidikan wanita. Ha, jadi dia melihat wanita ni terkebelakang. Jadi dia cuba mempengaruhi beranda ni untuk datangkan dengan sistem pendidikan yang cuba naik taraf ekonomi, pendidikan, sosial wanita di kalangan masyarakat waktu tu Raden Radin Anjing Kartini ni jadi mestilah dia keturunan bangsawan ni bila Belanda dah jajah tempat tu keturunan bangsawan ni selalunya akan membantu Belanda lah untuk mentadbir kawasan tu jadi antara yang baik dengan Belanda ni adalah bapa Radin Anjing Kartini ni jadi bila bapa dia baik dia pun ada kawan-kawan uh, daripada belanda tu yang mulalah dia menulis surat kepada rakan-rakan dia di belanda di eropah belanda ni part of eropah lah eropah lah jadi dia mula tulis surat bagi tahu cerita tentang apa yang berlaku di indonesia ni jadi dia tulis lah tentang uh, keadaan wanita yang ditindas ya keadaan wanita yang ditindas keadaan yang mundur berlaku kepada bangsa indonesia ni jadi sebab itulah Raden Anjing Kartini ni pelopori perjuangan majukan pendidikan wanita. Jadi 1911 karya Kartini terutama surat yang diutus kepada rakannya di Eropah diterbit dengan judul Hilang Gelap Terbitlah Terang. Ya, jadi karya diterjemah diter dalam bahasa Inggeris berjudul a Javanese Princess, putri Jawa karya dedah dasar diskriminasi Belanda yang tindas dan bawa kemunduran kepada bangsa Indonesia. Kesedaran nasionalisme berkembang dengan munculnya pertubuhan yang lebih tersusun seperti Muhammadiyah ini datangnya Muhammadiyah yang diasas oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan Kiai Haji Ahmad Dahlan jadi Kiai Haji Ahmad Dahlan lah. ada movie tentang Kiai Haji Ahmad Dahlan. Kalau kamu berminat dengan movie-movie uh, tentang agama sejarah Indonesia ni bagus je ya movie tu cikgu tengoklah movie tu bahawa dia nak datangkan dengan pembaharuan okey semangat pembaharuan tu cuba nak buang amalan-amalan uh, yang bertentangan dengan agama Islam okey yang menyusahkan penduduk-penduduk pada tempat tu kemudian dia bawakan dengan satu pertubuhan satu macam syarikat untuk membantu ekonomi penduduk-penduduk yang sangat-sangat miskin ni. Jadi kemudian dia bangunkan sekolah-sekolah, banyak sekolah dibangunkan untuk beri pendidikan sebanyaknya kepada rakyat Indonesia. Sebab tu uh, Kia Haji Ahmad Dahlan ni antara tokoh-tokoh pahlawan diberi anugerah pahlawan pahlawan Indonesia ya oleh presiden sendirilah dan isteri dia pun sama juga. Jadi banyak jasa dia kepada penduduk Indonesia dalam pertubuhan yang ditubuhkan oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan ni iaitu Muhammadiyah. Jadi di, di Indonesia ni ada dua pertubuhan utama yang sangat-sangat lama dan sangat-sangat berjasa kepada penduduk Indonesia iaitu Naudatul Ulama satu lagi adalah Muhammadiyah lah lama. Dia dua pertubuhan agama yang sehingga sekarang banyaklah dia menasihat kepada pemerintah. Okey, baru ni tak salah cikgu ada yang melibatkan dia nak bina uh, syarikat arak, tempat pembuatan arak. Jadi atas nasihat daripada nadatul datuk ulama dengan Muhammadiyah menyebabkan presiden uh, Indonesia apa ni tak jadilah nak bina. Okey, uh, tak jadi nak bina. Jadi pertahankan agama Islam daripada ancaman sekularisme barat. Jadi walaupun kita lihat dia cuba nak uh, pertahankan agama Islam daripada sekularisme barat tetapi masih lagi benda-benda yang baik daripada barat tu digunakan. Dia tidaklah buang ya. Ha, takkanlah kalau ada kereta api kita nak pergi jalan kaki, naiklah kereta api. Contohnya Kiai Haji Ahmad Dahlan waktu dia pergi nak mengajar tu kadang-kadang dia main violin ya dia main violin ada dalam cerita tu Kiai Haji Ahmad Dahlan ya dia main violin jadi sangat menariklah uh, penceritaan tentang satu tokoh yang sangat besar ni kemudian semakin radikal jadi dia Muhammadiyah dia tak radikal dia lebih kepada pendidikan sahaja lebih banyak dia fokus tentang pendidikan bina pondok-pondok sekolah-sekolah supaya nanti anak-anak muda Generasi generasi baru Indonesia ni dia lebih sedar tentang hak dia di dalam negara, tentang apa yang betul, apa yang tidak, lebih berani untuk menyuarakan suara mereka bila dia melihat sesuatu benda yang tidak kena, sesuatu benda yang menzalimi, ha, itu lebih kepada muhammadiyah. Tetapi bila dah kesedaran tu semakin tinggi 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 dan dia melihat keadaan sangat sangat tidak patut dilakukan oleh Belanda di tanah dia, bumi tercinta dia. Jadi dia wujudnya satu pertumbuhan politik politik yang semakin radikal. Jadi bila sebut radikal ni, dia kemungkinan sanggup menggunakan apa macam cara sekalipun lah ataupun kekerasan untuk menunjukkan rasa tidak puas hati dia. Okey, jadi semakin radikal. Contohnya ada syarikat Islam. Kemudian ada Parti Komunis Indonesia. Nampak? Kat Indonesia pun ada Parti Komunis ya. Dan Parti Komunis ni dia sangat terkenal di Indonesia. Seterusnya kita ada Partai Nasionalis Indonesia. Jadi kepimpinan Soekarno jadikan Partai Nasionalis Indonesia ni sebuah partai yang berpengaruh. Kemudian pada tahun 1928 Kongres Pemuda Indonesia lahirkan ikrar Sumpah Pemuda. Jadi tonggak kepada nasionalisme. Jadi tiga asas sumpah untuk wujudkan keutuhan negara bangsa. Yaitu tiga asas dia melibatkan nak satukan tanah air tu. Kamu kena ingat bangsa Indonesia ni dia ada banyak banyak cabang-cabang dia. Dia ada banyak orang-orang dia, ada banyak puak-puak dia. Kan dia ada Daripada Riau ada orang Melayu Kemudian ada orang Jawa nya Ada orang Batak nya Ada orang Bali nya Jadi ada orang Aceh nya Yang pastinya dia orang tu Sejarahnya berbeza Budayanya berbeza dan kalau nak disatukan tu bukanlah sesuatu yang mudah kalau kita nak satukan. Sebab setiap orang tu rasa dia berhak atas tanah dia. Kenapa pula dia nak kena pilih satu pemimpin yang asalnya daripada Jawa Padahal dia orang Aceh Nampak tak? Ha, jadi datangkan dengan satu sumpah ni Sumpah pemuda ni Untuk utuhkan semangat perpaduan dia Supaya dia bersama-sama dapat melawan Belanda waktu tu Jadi dia nak satukan tanah air Satukan bangsa Satukan bahasa Jadi setiap orang tu akan faham Akan sama tidak ada bezanya Dan dia akan berjuang atas satu matlamat Dan membebaskan Indonesia Jadi bagi kukuhkan perjuangan Bagi kukuhkan perjuangan pertubuhan ini Soekarno pelopori pembentukan pemuafakatan Perhimpunan politik kebangsaan Indonesia Okey, ha, jadi PPPKI adalah gabungan organisasi parti politik Indonesia perjuangkan kemerdekaan Indonesia. Jadi bila sebut tentang Soekarno ni banyaklah dokumentari tentang Soekarno ni ya. Dia ada cerita tentang tongkat sakti dia lah. Kemudian terkenal Soekarno ni dengan banyak isterinya. Aku tak salah cikgu ada 9 orang isteri. Kemudian uh, agak kontroversi juga Soekarno ni pada zaman pemerintahan Jepun sebab dialah yang memujuk penduduk untuk pergi uh, buat landasan kereta api maut tu uh, Dialah dia lah jadi orang persoalkan dia kenapalah dia hantarnya anak-anak Indonesia ni pergi bunuh diri di tempat-tempat yang bukan Indonesia lah jadi ada isu lah kontroversi di situ kemudian selepas kemerdekaan adanya ganyang Malaysia tu okey tanah Melayu ni dia bergaduh dengan Tunku Abdul Rahman waktu tu dengan Tun Abdul Razak waktu tu kemudian akhirnya dia lah, dijatuhkan oleh Suharto ya Suharto Suharto ni kawan dia jugalah dijatuhkan oleh Suharto kemudian ada masalah apa tah yang menyebabkan Suharto kurung dia tak bagi dia keluar daripada lingkungan rumah dia dan akhirnya dia meninggal dunia dalam keadaannya agak menyedihkan Soekarno naiklah Soeharto Soeharto memimpin lama lama lebih daripada 20 tahun dan terkenal sebagai satu pemimpin yang uh, banyak apa ni penyelewengan yang dilakukan oleh dia dan anak-anak dia menyebabkan anak-anak dia ni sangat-sangat kaya, kaya raya, billion air. Ya, yeah, mi billion air. Ha, uh, dipanggil sebagai keluarga cendana Soeharto ni dan sama juga dijatuhkan oleh rakyat dia sendiri. Okey, jatuhkan rakyat dia sendiri naiklah Gus Dur. Kan naik Gus Dur. Sebelum tu ada uh, Bibi Habibi. Okey, uh, Bibi Habibi ke? Yalah, Bibi Habibi. Setahun saja kemudian naik Gus Dur tu Abdurrahman. Abdul Rahman ya Abdul Rahman dia ulama lah buta pun tak lama juga dijatuhkan dijatuhkan naiklah Megawati Soekarno Putri anak perempuan kepada Soekarno kemudian uh, Susilo Bambang Yudhoyono sekarang ni siapa nama Joko Widodo ya Jokowi lah Jokowi jadi daripada Suha Soekarno, Presiden yang pertama Soeharto, B.J. Habibie, lepas tu Gus Dur iaitu Abdul Rahman Wahid, lepas tu Megawati Soekarno Putri, Susilo Bambang Yudhoyono, kemudian Joko Widodo atau Jokowi. Itu antara Presiden Indonesia lah. Kemudian kita pergi pada Thailand. Jadi Thailand. Thailand ni dekatlah dengan Malaysia ya, sebelah berjiran kita. Jadi Thailand pertahankan kedaulatan negara serta tuntut penglibatan rakyat dalam pemerintahan. Jadi rakyat dia agak kuat juga Thailand ni. Dia nak bersuara di dalam pemerintahan. Dia tak nak ada satu individu yang dari turun temurun memerintah negara ni tanpa memikirkan mereka. Tanpa memikirkan situasi mereka, tanpa memikirkan kehidupan mereka. Susah ke senang ke apa ni ha, itulah susah ke senang ke kan hak mereka terbela ke jenayah dapat diadili dengan seadil-adilnya ke jadi semua tu dia melihat dia sedar akan kepentingan diri dia tu dalam bersuara dan diwakili suara mereka di dalam pemerintahan ya ha, tapi di Thailand ni pastinya lah dia ada raja jadi raja ni raja Thailand ni pada permulaannya dia berkuasa autokratik lah maksudnya dia berkuasa penuh ok, ha, jadi apa sahaja apa sahaja kata putus dia itu adalah undang-undang apa sahaja kata-kata dia, itu adalah undang-undang dan menunjukkan kalau raja tu betul, raja tu bagus dia membawa kepada negara lebih harmoni negara lebih makmur negara lebih kaya ok, ha, jadi pada permulaannya raja Thailand tu dia membangunkan semangat untuk pastikan negara ni dalam keadaan yang paling bagus sekali. Jadi dia gunakan diplomasi. Okey, dia gunakan diplomasi. Jadi dia cuba berbaik-baik dengan jiran-jiran uh, dia dengan dengan barat. Uh, kemudian dia lakukan pemodenan, pemodenan. Sebagai contoh Raja Mongkut. Jadi Raja Mongkut ni dibina hubungan baik dengan kuasa barat seperti British, Amerika Syarikat dan Perancis. Okey, dia uh, dia buat hubungan baiklah. Jadi bila sebut hubungan baik ni jadi dia pastinya lah dia tak nak ada permusuhan, ada rasa tidak puas hati. Kemudian penasihat barat dibawa masuk. Okey, mula langkah pemodenan dengan laksanakan birokrasi barat. Jadi, penasihat barat dibawa masuk untuk latih pegawai tempatan supaya pegawai tempatan ni dia lebih berpengetahuan dan akhir sekali berpengalaman lah macam mana dia nak uh, mastikan sesuatu sistem tu berjalan dengan lancar. Kadang-kadang okay? uh, birokrasi ni bukanlah tak bagus, dia bagus supaya nanti dia, uh, pemerintahan tu dia lagi efisien. Tetapi bila terlampau banyak sangat lapisan birokrasi itu, dia melambatkan kerja. Dia melambatkan kerja. Okey, penasihat barat dibawa masuk untuk latih pegawai tempatan dalam pentadbiran kewangan, dalam uh, pelabuhan, kastam, ketenteraan, polis. Jadi ada banyaklah dia punya bahagian-bahagian tu dia cuba masukkan budaya kerja daripada barat tu supaya sistem tu lebih efisien, sistem tu lebih bagus. Guru juga dibawa dari Barat, terutama British, untuk laksanakan sistem pendidikan Barat. Jadi, dia akan bentuk imej sebagai negara bersahabat dengan Barat. Dan nah, ini juga akan memodernkan negara. Ini Raja Mongkut. Kemudian, anak kepada Raja Mongkut ni, Raja Chulalongkorn. Raja Chulalongkorn. Jadi, dia teruskan terdasar terbuka Raja Mongkut. ...dijadikan Thailand ni negara bebas daripada penjajahan kuasa barat khasnya British. Kemudian seterusnya kita ada dalam buku teks kamu ni adalah Raja Vajiravudz. Vajira raja Vajiravudz. Dia timbulkan nasionalisme dalam kalangan. Jadi dengan adanya uh, raja ni ada benda yang tak kena... ...yang menyebabkan kalangan rakyat ni rasa... Gelisah Rasa tak kena Bukan Raja varut ni Dia timbulkan nasionalisme dalam kalangan rakyat je Kamu jangan duk ingat macam tu pula uh, Dia Dia menyebabkan timbulnya nasionalisme dalam kalangan rakyat Sebab pemerintahan dia tu dilihat tidak bagus Dilihat seolah-olah uh, Menzalimi hak tertentu Bagi rakyat jadi rakyat mula rasa tak puas hati dia orang nak berjuang untuk ketidakadilan yang ada di dalam pemerintahan, dalam kerajaan. Jadi rakyat rasa gelisah disebabkan oleh kelemahan pentadbiran Lepas tu penguasaan politik kerabat diraja Biasalah bila ada kuasa yang mutlak ni Pada golongan-golongan istana ni Golongan-golongan murnaki ni Pasti akan ada ketidakadilan kezaliman yang dilakukan oleh mereka yang menyebabkan rakyat sengsara orang yang dilayan tu menjadi sengsara menjadi sakit dan dia tidak diadili dengan seadil-adilnya jadi dia menyebabkan timbulnya rasa ketidakpuasan hati di kalangan rakyat Dia timbul nasionalisme di kalangan rakyat Untuk menolak ketidakadilan ini Dia tak nak lagi dah Terus menerus Ditindas oleh golongan-golongan yang lebih atas ni ha, Jadi waktu tu lah Waktu Raja Vaji Rawut ni Timbul nasionalisme di dalam kalangan rakyat Raja Vajiravud ni adalah anak kepada Chulalongkorn, ya. Jadi, dia anak kepada Chulalongkorn. Jadi, dia cucu kepada Raja Mongkut lah. Jadi, waktu ni lah orang rasa uh, tak apa nak kenalah dalam pemerintahan Vajiravud. Bukanlah tak bagus sangat Vajivarud ni. Ada jugalah dia punya jasa, ya. Ada jugalah dia punya jasa. Tapi, dia pun hidup tak lama. Umur dia tak salah, cikgu. 44 tahun dia dah meninggal dia meninggal di Bangkok lah di Bangkok Okey kemudian tubuhnya parti rakyat jadi parti rakyat ditubuhkan oleh Nai Pridi Pa Yong berita lah, tersebut tak tahulah Nai Pridi Pa Yong kemudian Field Marshal Pibul Songkram Field Marshal Pibul Songkram jadi dia lancarkan revolusi Thai pada 1932 Okey, 1932. Jadi ni selepas um, kemangkatan lah, kemangkatan Raja Vaji Dia lancarkan revolusi. Okey. Lancarkan revolusi Thai 1932. Revolusi ini tamatkan pemerintahan raja berkuasa mutlak. Jadi dia tak nak lah autokratik Raja berkuasa mutlak Raja yang akan menentukan segala-galanya Di dalam negara tu jadi dia nak rakyat juga ada kata, ada suara dalam pemerintahan. Jadi dia wujudkan pemerintahan raja berperlembagaan. Raja kedudukan dia masih tertinggi tetapi dia tidak campuri urusan pentadbiran kerajaan. Pentadbiran kerajaan oleh Perdana Menteri. Nampak tak? Mula-mula dia tu nampak dia, dia belajar dengan British. Okey, jadi bila dia belajar dengan British dia tahu ilmu-ilmu tentang apa yang dilakukan oleh British. British memang raja berperlembagaan. Dia tidak ada suara dalam apa nak ditentukan dalam dalam negara. Banyaknya ditentukan oleh Perdana Menteri ataupun Parlimen. Nak ubah undang-undang pun kena melalui Parlimen. Bukan sesuka hati raja tu dia nak lakukan sesuatu. Ha, kalau macam dekat Barat kita ada Queen Victoria. Okey. Ha, jadi Queen Victoria pun dia sebenarnya banyak duduk dalam istana dia saja Di Buckingham Palace tu. Dia tak ada terlibat dengan pemerintahan pun. Parlimen yang banyak terlibat dengan pemerintahan. Hak-hak untuk memerintah negara pun parlimen. Tetapi dia masih lagi satu kuasa yang besar Queen Victoria ni sebabkan oleh antaranya adat istiadat. Satu lagi adalah hubung baik antara negara-negara Europe ni Dikaitkan Dijalankan oleh keluarga diraja Sebab itulah di, Dikatakan Queen Victoria ni Dipanggil ibu kepada Europe Kenapa ibu kepada Europe Banyak anak-anak dia ni Berkahwin dan jadi keluarga diraja Di Europe ya? Jadi bila dia Faham tentang apa yang berlaku Di British tu, dia pun nak Benda yang sama jugalah Dia tak nak raja ni berkuasa mutlak Dan hingga boleh menindas golongan-golongan rakyat yang di bawah ni. Kan? Dia kalau dia buat salah, dia tak kena hukum. Rakyat kalau buat salah, rakyat kena hukum. Kalau dia tindas rakyat, dia tak kena apa-apa. Rakyat kalau tindas rakyat lain, pastinya kena hukuman lah kalau ada melibatkan jenayah. Jadi, dia lihat ketidakadilan di situ. Ya? Ha, jadi, dia tak nak raja terlibat dengan pentadbiran yang pastinya raja akan fikir tentang diri dia sajalah tanpa dia berfikir banyak tentang rakyat di bawah ni jadi biarlah kalau suatu orang rakyat mati pun matilah memang dah jadi nasib dia untuk dia terseksa teranaya jadi tak boleh keadaan macam tu jadi dia lihat bahawa dengan adanya pemerintahan raja berpelembagaan seperti yang ada di kerajaan British itu adalah situasi yang paling bagus sekali jadi sekarang ni pentadbiran kerajaan dijalankan oleh Perdana Menteri bersama dengan dia punya pentadbiran yang dipilih oleh rakyat lah. Paling tidak pun suara dia akan didengar. Suara rakyat akan didengar oleh lantikan-lantikan yang diundi. Jadi Perdana Menteri Fibo Songkram lulus undang-undang sekat penguasaan ekonomi. Sorry, terlepas dah ni rakyat tidak puas hati terhadap penguasaan ekonomi. Nampak tak? Kalau rakyat ada rasa tidak puas hati, dia lihat benda ni tak kena ke, dia lihat benda ni tak kena, jadi dia boleh memberi tekanan kepada wakil dia. Memberi tekanan kepada menteri-menteri yang ada. Memberi tekanan pada pembesar-pembesar yang ada. Dan dia orang pun pastinya takutlah. Sebab takut nanti ada pemberontakan ke, ada satu apa ni rasa tidak puas hati ke, ada datangnya demo demonstrasi ke kan ha, jadi dilihat bahawa di Siam tu sendiri adanya penguasaan ekonomi yang tak sekata tak stabil dia berat pada sesuatu sesuatu kaum ha, sebagai contoh di berat penguasaan ekonomi terhadap kapitalis barat kapitalis barat ni pegang kuat ekonomi yang ada di uh, Siam waktu tu di Thailand waktu tu Kemudian orang Cina pun sama juga Dia pegang kuat ekonomi Jadi ini menyebabkan rakyat rasa tidak puas hati Cuba bayangkan kalau sebelum ni raja yang berkuasa mutlak Jadi kapitalis barat ni dia sogok lah raja tu jadi raja pun sokong lah Oh bagus-bagus-bagus Bagi duit kat kami Bagi duit dekat anak-anak bini kami Bagi duit kat ke, apa ni, keluarga monarki Jadi kita tutup mata lah Tak payah sangat dengar suara rakyat ni Lantaklah rakyat nak kata apa pun kami ni semakin lama semakin kaya banyak harta benda banyak produk-produk teknologi yang diberikan oleh kapitalis barat ni. Ha jadi tak kenalah ke situ kan. Jadi bila adanya uh, raja pemerintahan raja berperlembagaan yang diketuai oleh Perdana Menteri itu sendiri, nak tak nak Perdana Menteri kena terima tekanan daripada rakyat ni. Untuk dia buat sesuatu. Jadi Perdana Menteri waktu tu Facebook Febo Songkram pun luluslah undang-undang. Dia sekat penguasaan ekonomi orang Cina. Dia cuba galakkan pribumi terlibat dengan kegiatan ekonomi. Okey, semasa Perang Dunia Kedua, dasar kerjasama dengan Jepun menyebabkan Thailand tidak dijajah Jepun. Jadi, bagus juga juga, ya. Thailand ni dia bijak. Jadi, datangnya British waktu tu hebat, dia kawan dengan British. Ya, jadi datang Amerika Syarikat hebat dia kawan dengan Amerika Syarikat. Jadi bila munculnya apa ni Jepun dia kawan pula dengan Jepun. antaranya dia benarkan uh, tempat dia, kawasan dia Jepun jatuh atau Jepun turun di situ untuk dia jajah tanah Melayu ni. Okey. Kemudian Thailand turut peroleh hak sama, hak semula wilayah di Indochina dan negara utara tanah Melayu. Di kawasan-kawasan Patani itu. Ya, kawasan-kawasan ha, Patani ini teruk lama dia bergolak ya. Sebab dia ada kerajaan Melayu dia sendiri di kawasan Patani itu. Okey, ha, di di apa? Di selatan Thailand tu ada kerajaan Patani. Ha, dia Islam lah. Ha, dia dia pun anggap diri dia sebagai Melayu juga ya petani Melayu petani dan lamalah perjuangan dia tu untuk membebas memerdekakan petani itu. Kalau tanya rakyat petani dan cikgu ada lah YouTube channel ni kan dia kata kerajaan Thailand sebenarnya bagus je. Dia anggap semua rakyat dia sama termasuklah rakyat petani. Jadi apalah nak susah-susah pergi nak memberontak ke apa ke kan. Semua rakyat dia sama. Kalau kamu nak dapat pendidikan, boleh masuk sekolah. Boleh dapat pendidikan, boleh pergi setinggi-tingginya. Jadi apa yang dia orang tak puas hati, nak tu nak ni, tak tu. Ha jadi antaranya adalah dia orang nak ada diiktiraf, dia orang punya sejarah dia tu. Yang bahawa di tempat tu dulu diperintah oleh bangsa dia sendiri. Itu je yang dia nak. Jadi kita pun kadang-kadang tak faham lah kan Sebab kita tak duduk dekat tempat dia Tapi ada lah uh, Panjang dia punya Dia punya sejarah dia tu Kemudian barulah kita masuk kepada negara kita Okey Masuk kepada negara kita Di tanah Melayu ni lah uh, Ataupun di Malaysia ni Yang ada melibatkan tanah Melayu ni Semenanjung Malaysia Kita ada Sabah dan Sarawak Jadi macam mana perjuangan di uh, dibangkitkan ataupun nasionalisme ni wujud di penduduk di tanah Melayu semenanjung Malaysia ni dan di Sabah dan Sarawak. Dalam negara kita perjuangan awal ni dimuncul sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka lah. Walaupun sebelum tu ada lah zaman-zaman apa ni kesultanan yang lebih uh, lebih tua ya daripada Kesultanan Melayu Melaka. Contohnya Kedah Tua kerajaan Kedah Tua ni lama sebelum zaman Kesultanan Melayu Melaka ni dah ada kalau kamu dengar cerita, -cerita tentang Merong Mahawangsa kan Okey jadi keturunan dia tu yang mula-mula datang membuka kerajaan Kedah ni kan kemudian ada cerita tentang Raja Bersiung Raja Bersiung tu tak salah cikgu keturunan yang keempat ke kelima ketiga tak tahu tak pastilah dia nama dia sebenarnya Raja Bersiung tu Raja Ong Mahaprita Deria ya daripada keturunan Merung Maha wangsa lah daripada keturunan Merung Mahawangsa. Jadi cerita tentang Merung Mahawangsa ni ada dalam sejarah Melayu. Okey, ada buku kitab dia apa ni apa nama dia? Nama dia sejarah Melayu lah tapi dia ada nama lain daripada sejarah Melayu tu. Cikgu sempatlah baca sedikit buku tu tapi tak apa nak faham sangat bahasa dia tu bahasa kuno. Ya, bahasa kuno. Jadi dia ada sebelum Kesultanan Melayu Melaka ni lagi, sebelum tu kerajaan-kerajaan yang lebih lama pun dah ada. Ha kalau kamu pergi dekat uh, apa kat Kedah tu, dia ada apa ni tempat kajian arkeologi Lembah Bujang. Okey Lembah Bujang. Jadi maksudnya di situ dikatakan sebelum Nabi Muhammad penempatan itu dah wujud sebelum Nabi Muhammad lagi ada. Okey. Ha jadi maksudnya lama ya sangat-sangat tua. Dan dikatakan ada sesuatu yang berlaku menyebabkan penduduk tu keluar daripada tempat tu. Okey, keluar daripada tempat tu untuk dia berhijrah ke tempat lain lah. Dekat situ dikatakan ada jumpanya manik-manik daripada Rom. Jumpanya manik-manik daripada Rom. Jadi dia ada banyak lah cerita-cerita apa ni tentang uh, sejarah sesuatu tempat tu yang lebih awal berbanding dengan Kesultanan Melayu Melaka. Kenapa kita selalu cerita tentang Kesultanan Melayu Melaka? Sebab ni antara keraja kerajaan di tanah Melayu yang cukup-cukup kuat. Cukup-cukup hebat. Ha. Jadi ada juga cerita yang kamu pernah dengar, cerita tentang langkah suka kan? Ada yang dipanggil sebagai uh, Green Queen. Uh, apa ni? Pemaisuri Hijau yang hebat dia. Dalam melawan penjajah-penjajah, melawan golongan-golongan yang cuba nak menjatuhkan negara dia. Ya, ada queen queen hijau-hijau. Ha, tak salah cikgu lah. Dia boleh tengok lah Queen of Langka Suka ada movie dia Queen of Langka Suka. Cerita tentang macam mana dia gunakan satu meriam yang sangat hebat ni untuk lawan dengan uh, musuh-musuh dia lah. Okey, perjuangan awal sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka dah ada perjuangan-perjuangan ni untuk menindas perjuangan-perjuangan dalam kita nak mempertahankan hak yang ada. Jadi undur dari Melaka contohnya Bila Portugis datang serang Melaka ni Sultan Mahmud ni pastinya dia akan undur lah Kerajaan Melaka ni akan undur daripada Melaka Sebab dia tak mampu nak melawan uh, serangan daripada Portugis ni Jadi Sultan Muhammad Sultan Mahmud Shah ni pun pastinya lah cuba sedaya mampu untuk dapatkan semula Melaka dengan lakukan tiga kali serangan terhadap Portugis tapi gagal. Okay? Cikgu ada terbaca juga Di mana dikatakan hantuah masih hidup lagi di sini Dan hantuah tu dibedil Dengan meriam oleh Portugis Dia melambung Berkilometer dia melambung Dikatakan tak mati hantuah ni Habis je daripada terbangan dia Kena dia meriam tu Dia bangun semula nak pergi lawan Tapi dikatakan bila dia nak pergi melawan tu Dia tiba-tiba hilang Orang cerita lah Tapi tak tahulah betul ke tidak ya Hilang Hang tuah ha tu Sebab tu orang kata Hang tuah ha tu dia tak mati Dia hilang ha, Kita tak tahu dia duduk di mana Cerita lah ya Tak tahulah betul ke tidak Tiga kali serangan terhadap Portugis Tetapi gagal Kemudian adanya perjuangan Sultan Kedah Jadi Sultan Abdullah Mukaram Shah Untuk lawan syarikat Hindia Timur Inggeris Untuk usahakan dapat semula Pulau Pinang Yang merupakan sebahagian wilayah dia jadi pertama sekali kenapa wilayah dia boleh hilang ha, Yang ni berlaku lah perselisihan Antara keluarga di raja ni Jadi ada, ada bergaduh adik-beradik ya. Dia orang ni ada bergaduh adik-beradik Macam-macam lah ha, Pergaduhan untuk merebut, merebut tahta ni Orang kata game of throne jugalah Akhir sekali hilangnya Pulau Pinang sebab tu kita ni kalau bergaduh-bergaduh-bergaduh, orang luar nampak yang kita ni tengah lemah sebab apa kita bergaduh antara satu sama lain jadi bila-bila masa saja dia tengok kita lemah dia boleh jajah kita benda macam tu lah ya? sama juga kalau macam dunia haiwan jadi haiwan ni kadang-kadang tengah dok bergaduh antara satu sama lain contohnya macam rusa tengah bergaduh antara satu sama lain yang jantan menanduk yang jantan yang lain padahal di hujung kehijauan di sana tu adanya singa singa dok nampak dia orang ni bergaduh jadi dalam duk bergaduh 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 dia tak sedar singa sedang memahati. Singa bila sedang memahati dia pi terkamlah. Terkam ya. Mungkin salah seekornya lari. Seekor lagi tak sempat nak lari. Okey. Ha, jadi matilah di situ. Okey dimakan oleh singa yang buas itu disebabkan pergaduhan yang berlaku di antara dua rusa yang tak apa nak cerdik ya ha, tapi Rusau tu bergaduh kadang-kadang disebabkan oleh dia nak bagi tahu dia lebih dominan dia lebih bagus dia lebih kuat untuk menjadi ketua dekat tempat tu samalah ha jadi dekat kedah ni memang ada bergaduh antara adik-beradik ni sebab apa sebab tahta yang dipegang tu nak memastikan dia yang mendapat tahta menjadi pewaris sah memerintah negeri kedah waktu tu ada banyak ya, Perang Kedah Siam pun terkenal. Perang Kedah Siam. Bergaduh dengan Siam, berperang dengan Siam. Uh, Nyebabkan Sultan Kedah terpaksa kena lari daripada negeri dia. Pergi berlindung kat tempat lain yang bukan negeri dia. Dihalau keluar. Kemudian banyaklah cerita-cerita tentang Kedah ni. Uh, dan katakan Siam ni antara strategi dia untuk lemahkan apa ni Semangat tentera-tentera Kedah ni Dia buat apa Bila dia tangkap je penduduk ke Tangkap ke askar uh, Daripada kerajaan Kedah ni Dia pancung kepala Kepala tu dia sangkut dekat pokok-pokok nipah Jadi kita lihat seolah-olah Bergantungan Seperti buah-buah Di pokok nipah ni Kepala-kepala Askar daripada tentera Kedah Jadi penduduk pun semakin takut Orang pun lihat dikut jadi lemah semangat uh, Antaranya di Sungai Petani pun ada kawasan pokok nipah tu digantungnya kepala-kepala apa ni askar-askar Kedah lah. Kemudian menentang penjajah. Pastinya lah nak menentang penjajah penghujung abad ke-19, abad ke-20. lah, kamu ada belajar sebelum ni tentang apa ni nama-nama tokoh perjuang kemerdekaan ni ya, menentang penjajah ni kita ada penghulu Dor Said daerah Naning tu. Datuk Maharaja Lela Pandak Alam, Datuk Bahaman Rentak Mak Saleh, Tok Janggut Haji Abdul Rahman Limbong. Tetapi mereka ni perjuangan ni bersifat setempat lah. Jadi dia lihat seolah-olah tak kenanya apa ni penjajahan tu ataupun ketidakadilan tu berlaku dekat tempat dia. Nak masuk hutan kena cukai, nak buat sesuatu kena cukai, nak pergi ke situ kena cukai, semua nak kena bayar kita ni padahal dapat tak banyak dapat mungkin dapat RM100 cukai saja RM70 cukai saja RM70 RM30 saja RM30 tu nak buat makan nak buat pusing modal balik lepas tu ada kos-kos yang lain rasa macam sangat-sangat tidak adil bekerja ni daripada pagi sampai ke hampir malam membanting tulang berpeluh-peluh itu belum lagi luka dia nak hidup dalam masa sebulan ke seminggu ke satu peni musim ke sangat-sangat susah dan sengsara tapi yang orang yang ambil cukai itu duduk atas kerusi orang kipas keliling kipas dengan pengampu-pengampunya Okay. Dihidangkan dengan makanan-makanan yang boleh dimakan hampir satu bulan oleh penduduk-penduduk yang susah ni Manalah dia orang rasa tidak puas hati kan Memanglah rasa tak puas hati tu mendalam cukup-cukup mendalam dalam hati dia orang okay. Dia orang kerja daripada pagi membanting tulang ber, berpanas dengan mataharinya Kemudian diambil pula cukai mungkin lebih daripada separuh daripada dia, yang dia dapat oleh golongan-golongan yang duduk dalam rumah dihidangkan dengan makanan-makanan yang mewah duduk pada tidur pada katil-katil yang tebal sangat-sangat tidak puas hatilah ya sangat-sangat tidak puas hati jadi dia cuba nak melawan mengatakan bahawa benda ini tidak ada menzalimi menganiaya kepada diri dia atau kawan-kawan dia ataupun kampung dia ataupun tempat dia jadi dia bersifat setempat selari dengan erti nasionalisme, perjuangan tuntut ke kebebasan daripada ancaman luar dan dicuba daulatkan wilayah masing-masing. Dia dapat reaksi keras daripada penjajah sehingga memaksa rakyat gerak secara serdahana. Jadi, dia tak boleh lawan sangat penjajah lah. Penjajah dia ada senjata-senjata api yang lebih moden, yang lebih hebat lah ya. Haa. Perjuangan tokoh agama sejak awal abad 20 dipengaruhi oleh gerakan islah. Jadi, datangnya golongan-golongan yang belajar agama daripada negara-negara uh, Arab ni. Okey, negara-negara Arab ataupun negara-negara yang kuat pegangan agama dia lah. Contohnya, Syekh Muhammad Tahir Jalaluddin, Haji Abbas Muhammad Taha, Syekh Al-Hadi. Jadi bila adanya kefahaman tentang agama bahawa kita ni tak boleh biarkan diri kita nak dizalimi, nak diambil hak. Dan bagaimana pandangan-pandangan agama Islam ni terhadap perkara-perkara ni? Jadi mulalah apa ni ramai orang dipengaruhi dengan semangat nasionalisme ni. Seterusnya muncul kesedaran nasionalisme ni dalam negara kita melalui penggunaan penulisan kreatif dan akbar. Okey, penulisan kreatif dan akbar. Sebagai tokoh-tokoh yang aktif menulis lah. Aktif menulis. Kita ada Zainal Abidin Ahmad Zabar. Zabar ni terkenal ya. Uh, Zabar ni terkenal. Uh, dia ada buku-buku dia juga yang ditulis Dan ada juga orang panggil sebagai pendeta Zabar Banyaklah dia punya sumbangan kepada negara ni kemudian kita ada Muhammad Rakawi Yusuf Abdul Rahim Kajai, Hajah Zainun Munshi Sulaiman Ibu Zain, Fatimah ya. Nampak tak? Di negara kita ni asas negara kita nak dibinanya negara kita perempuan memainkan peranan yang cukup penting juga ya. Kamu jangan ingat ibu-ibu, nenek-nenek, moyang-moyang perempuan kamu tu seolah-olah tiada jasa diorang pun sangat ber, berjasa besar dalam nak memastikan kemerdekaan tanah Melayu even yang parti komunis Melayu tu pun ada perempuan-perempuan yang berjuang angkat senjata dengan kefahaman dia lah untuk memerdekakan tanah tercinta ni cuma dia punya keadaan dia tu kemungkinan agak rumit sedikit lah ya untuk difahami Okey, keadaan dia jadi perempuan-perempuan wanita-wanita pun hebat dia orang berjuang atau kata uh, apa meng, mengorban dengan segala tenaga harta yang ada untuk kemerdekaan bumi tercinta ni. Kemudian perjuangan guna pertubuhan sosioekonomi. Jadi oleh golongan pendidikan Inggeris dan Melayu. Jadi antara tokoh yang gunakan pertubuhan ni adalah Haji Ibrah Ibrahim Haji Yakub. Ini pun kita akan dengar selalu uh, nama Tokoh besar ni, Ibrahim Haji Yaakob. Kemudian, Ishak Haji Muhammad, Ahmad Bostamam, Buhanuddin Al-Helmi. Yang ni pun selalu kita akan sebut nanti, Buhanuddin Al-Helmi. Kemudian, pastinya lah ada halangan. Okey, halangan-halangan dalam pertumbuhan ni. Seperti contoh, halangan dari segi keuangan. Okey, kadang-kadang dia nak sebarkan dia punya maklumat, dia kena cetak surat khabar nak cetak surat khabar kadang-kadang orang tak mampu nak beli. Okey, ha, jadi dia terpaksa kena bagi saja ke ataupun dia nak pergi ke satu tempat tu untuk bagi tahu dekat penduduk tu apa yang berlaku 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 dekat negara kita, dia kena pergi ke tempat tu. Bila pergi ke tempat tu mestilah ada kos yang menyebabkan dia nak kena pergi ke tempat tu. Jadi ada keuangan yang diperlukan untuk dia pergi. Dia bukan macam sekarang. Kita tulis tulis, tulis, tulis dalam Facebook tu tiba-tiba viral. Semua orang satu Malaysia tahu. Orang dulu tak macam tu. Orang dulu dia nak kena sampaikan tu melalui penulisan ke kreatif ke. Kadang-kadang orang tak boleh nak baca. Dia buta huruf. Jadi orang nak kena pergi cerita dekat dia. Jadi bila orang nak kena pergi cerita dekat dia, jadi dia kena ada orang. Kena ada orang-orang daripada pertubuhan ni yang kena sampaikan benda tu. Jadi bila nak sampaikan benda tu, kadang-kadang dia nak masuk ke kampung-kampung. Bukannya mudah. Ya, bukannya mudah ni duit makan dia Duit minum dia Duit pengangkutan dia Kemudian adalah halangan dari segi undang Undang Jadi British waktu tu Dia kalau boleh Dia tak nak lah Wujudnya semangat-semangat nasionalisme Asyik duk bangkang dia Tak puas hati tu Tak puas hati ni Hak tu lah nak Hak ni lah yang nak Dia tak nak Dia pening kepala nanti Okay ha, Kalau boleh hampa duduk diam-diam Sudah hampa tu nak kata apa Kami nak buat apa kami buat kami nak bawa balik semua apa ni hasil bumi yang dekat tanah Melayu ni kalau bawa balik tak payah nak kata apa-apa senyap sudah ha, dia kalau boleh dia nak macam tu lah ya jadi dia akan cuba halang lah persatuan-persatuan ni pertubuhan-pertubuhan ni ha, yang terutama sekali yang banyak sangat mulut ni banyak sangat mulut ni yang paling masalah sekali kemudian kita ada pengawasan ketat pemerintah jadi dia akan cuba kawal banyak kekangan, perjuangan, ada kritikan. Okey, banyak kekangan untuk perjuangan dia lah. Kemudian ada kritik dan cuba sedarkan masyarakat tetap diteruskan. Okey, walaupun banyak kekangan dalam perjuangan, dia tetap jalankan dia punya tugas untuk kritik, untuk sedarkan masyarakat tentang apa yang mereka perlu faham. Okey, apa yang mereka perlu faham. Ini adalah bumi kita, hak kita tak sepatutnya kita terpaksa kena tunduk kepada orang lain, bangsa lain ya seterusnya adalah faktor kemunculan, apa faktor kemunculan semangat nasionalisme ni dalam negara kita kamu jangan tak faham pula, kadang-kadang memang lah nota tu macam tu, tapi bila kamu tak dengar cikgu terangkan, kamu mungkin tak faham semangat nasionalisme dalam negara kita lah. Jadi faktor kemunculan ni kita ada agama. Jadi pastinya lah agama. Agama ni dia tak nak kita menzalimi sesiapa. Pergilah mana-mana agama pun. Dalam agama mana-mana pun dilarang. Benda tu haram kita nak zalimi sesiapa. Kita nak ambil hak orang lain ya itu adalah benda yang dilarang dan bila benda yang paling asas tu dilarang pastinya lah kita orang lain juga dilarang untuk mengambil hak kita menganiaya kita menzalim kita okey benda yang paling asas sekali dalam agama tak kira lah agama apa. Jadi, bila orang tu faham agama, dia dapat lihat ini sesuatu kezaliman. Bumi ini, bumi nenek moyang kita nenek moyang kita lagi naik dari satu temurun ke satu turun temurun yang lain tiba-tiba hasil bumi yang ada di bumi ni diambil dikayakan tu penduduk di british tu ha jadi sesuatu yang tak lah dilihat di situ ya terutamanya sekali orang-orang yang lagi tinggi pendidikan ya? dia ini sebagai contoh kita ada pelajar mesir ni jadi pelajar-pelajar yang belajar di Mesir ini terdedah dengan falsafah perjuangan gerakan islah di Mesir. Jadi gerakan islah dah cerita tadi ya. Yang atas tadi mula-mula dah ada gerakan islah. Seru umat Islam kembali kepada ajaran yang sebenar berpandukan Al-Quran dan Hadis. Dia lawan imperialisme barat di negara Islam. Ini dah ulang banyak kali dekat kamu ya. Apa maksud imperialisme? Ialah peluasan wilayah, peluasan kuasa oleh barat untuk okay, utama sekali di negara Islam Mesir pun British ya British ni sangat besar dia punya jajahan takluk dia Mesir pun dia jajah juga kemudian banyak lagi lah negara-negara di Arab tu yang di bawah pemerintahan British itu agama yang kedua adalah penulisan kreatif jadi hasil kesusastraan tokoh nasionalisme digunakan sebagai wadah untuk ungkap periknya hidup bangsa yang dijajah serta derita rakyat sebab golongan-golongan pemerintahan British ni Dia bukan nak kira tentang rakyat yang di bawah ni Susah ke tak susah ke sakit ke tak sakit ke Kami makan apa hari-hari Kami ada penyakit datang menyebabkan anak kami mati ke Dia perlu dia apa Bukan anak dia Bukan bangsa dia Bukan negara dia Lantak pergi ke ampa lah Kami ni pandang apa yang kami pandang hasil bumi dekat tempat ni ni kami nak bawa pi bawa balik pergi bagi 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 dekat anak bini kami itu je pandangan dia orang. Ya. Ha. Jadi, melainkan bangsa sendiri ini, bangsa sendiri inilah yang akan apa ni, tahu tentang derita. Kita tahu derita adik-beradik kita. Kita tahu derita jiran kita. Kita tahu derita bangsa kita. Jadi, dia cuba ungkapkan penderitaan ni melalui novel. Melalui cerpen, Melalui puisi. Sebab bila dia ungkapkan benda-benda ni, ada orang baca. Jadi orang pun rasa benda ni tak patut. Jadi dia mungkin bagi ke orang lain. Orang lain pembaca pun, pun dia rasa tak patut juga. Kenapa kita nak kena biarkan kehidupan kita macam ni? Ya, jadi dia akan mewujudkan kesedaran. Kemudian akan beri impak kepada rakyat untuk naikkan semangat, bagi fahami realiti hidup di jajah Itulah realiti hidup. Ya, orang yang menjajah ni dia bukan fikir tentang rakyat asal dekat tempat tu. Lantak pi kat hampa lah. Aku peduli apa? Yang penting hasil bumi kami akan tarah setarah-tarahnya, habiskan sehabis-habisnya, kami akan bawa balik ke negara kami. Membiarkan kami akan bagi anak bini kami kaya raya biarlah lantak lah hampa nak susah macam mana pun sebagai contoh kita ada novel Melo Kuala Lumpur Harun Aminur Rashid contohnya cerpen cerita awang putat oleh Abdul Rahim Kajar Okey kemudian adanya karya Pak Sako karya Pak Sako ni enset cikgu bunyi ya minta maaf lah kalau ganggu Hai <tuh> <tuh> Karya Pak Sako dia sindir penjajah ingatkan anak bangsa pentingnya kebebasan. Kan kadang-kadang kita rasa tak puas hati kita nak bercakap pun tak boleh. Hang tak puas hati hang senyap. Hang tak nak cakap banyak-banyak sangat. Meluat nak dengar kan penjajah kan. Ha. Hang tak tulis, hang tak puas hati hang senyap, hang telan je. Kami peduli apa hang tak puas hati. Kemudian kalau hang tak puas hati pun hang tu pengaruh orang bagi tak puas hati juga. Biar yang bodoh tu terus bodoh nampak tak penjajah dia punya dia punya keadaan dia. Jadi dengan adanya penulisan kreatif ni paling tidak pun dia akan sampaikan apa yang dia tak puas hati. Kemudian bila orang baca orang pun rasa dia pun rasa benda yang sama juga. Dia pun hidup dalam keadaan derita juga. Kenapa sebelum ni dia tak dia tak rasa sakit hati sangat? Kini dia rasa sakit hati. Sebab apa? Sebab anak-anak penjajah, anak-anak British tu dia hidup senang lenang. Dia makan cukup, hidup dalam rumah, tidak panas, tak perlu berkeluar bekerja. Dapat daripada mana? Dapat daripada cukai kita ni. Kita ni pasal kena dicukai kan. Nak masuk hutan pun kena cukai. Ya. Kemudian ada media kreatif. Eh, media kreatif pula, media cetak. Jadi akhbar, majalah, peranan sebagai penyalur maklumat, penyebar berita. Jadi dia akan cuba salurkan maklumat, cuba sebarkan berita lah. Contohnya ada akbar jawi peranakan. Okey, jawi peranakan antara akbar yang awal dia tegur campur tangan British dalam agama Islam di Singapura. Nampak tak? British dia punya melampau dia dalam pentadbiran dia cuba kawal sultan-sultan cuba diarahkan. Sampai agama Islam pun dia nak campur tangan juga. Ni okay? uh, sampai agama Islam pun nak campur tangan juga Sampai urusan agama pun dia nak campur tangan juga sebabkan dia rasa dialah yang paling berkuasa. Jadi dia boleh buat apa saja yang dia nak buat. Kemudian ada isu tentang bahasa Melayu. Jadi isu bahasa Melayu ni adalah isu yang sangat kritikal lah, sangat-sangat apa ni, sensitif terutama sekali bagi orang Melayu. Jadi kalau tak diperjuangkan bahasa Melayu oleh orang Melayu, bangsa mana lagi nak perjuangkan tentang bahasa Melayu ni? Jadi al-Imam neraca pengasuh pula memuatkan idea pembaharuan. Okay? Kita kena baharukan kita punya minda, baharukan kita punya niat, baharukan kita punya ilmu supaya kita dapat faham apa yang berlaku dekat tanah tercinta ni. Kemudian Akhbar Fajar Sarawak diterajui angkatan intelektual Melayu. Dia adalah wadah kritik dasar pemerintahan Brooke yang abai hak kepentingan Bumi Putra Sarawak. Nampak tak? Ni brok ni, keluarga broke ni. Sama jugalah, dia bukan peduli. Okey. Apa yang berlaku dekat hak Bumi Putra? Bumi Putra, Bumi Putra di Sarawak tu. Ya. Yeah? Dikira dia lah dengan keluarga dia. Kemudian kita ada pendidikan. Okey, dengan gunakan pendidikan ni dia akan bangkitkan semangat nasionalisme dalam kalangan penduduk di tanah Melayu ni lah atau di Sabah dan Sarawak. Jadi kita ada pendidikan modern Islam melalui penubuhan madrasah. Dia tiupkan semangat baru dalam kalangan pelajar awal abad ke-20. Antaranya termasuklah Madrasah Al-Atas di Johor Bahru 1914. Madrasah Al-Mashhur di Pulau Pinang 1916. Madrasah Al-Idrisiyah di Idrisiyah di Kuala Kangsar 1926 dengan adanya madrasah-madrasah ada pelajar-pelajar keluaran daripada madrasah ni paling tidak pun mereka faham tentang situasi, tentang agama tentang apa yang berlaku di muka bumi ni kan kadang-kadang bukan hanya di tanah Melayu saja dia orang pun kadang-kadang dia dengar jugalah apa yang berlaku di China contohnya kan yang Maharani Sisi itu kan ada yang sangat-sangat teruk pemerintahannya nak cuba dijatuhkan Kemudian ada juga yang melibatkan di India ke. Okay? Ha, di India ke dia ada kezaliman daripada tentera British yang bunuh rakyat Sikh ke ya. Rakyat Sikh hampir seribu ke dua ribu orang mati ditembak oleh tentera British ni ya. Disebabkan demonstrasi yang dijalankan. Jadi semua benda ni paling tidak pun bila dia duduk dalam lingkungan pendidikan dia dapat dengar nanti dia dapat dengar dia dapat faham tanpa zalimnya golongan-golongan penjajah ni dia bukan kira tentang penduduk asal dia bukan kira tentang apa yang kita rasa tak puas hati dia kira dia lah Okey, kemudian ada institusi terima idea nasionalisme melalui kunjungan para ulama' kaum muda dari Sumatera Barat jadi ada ulama'-ulama' daripada Sumatera Barat dia datang lah jadi dia lah apa maklumat apa Uh, situasi yang berlaku di Indonesia Indonesia nak melawan Belanda macam mana Indonesia ni lagi teruk ya Dia punya bukan lagi teruk lah lagi Dia punya perang dia tu Lagi hebat lah dengar Ya yeah? Pelajar lulusan Mesir Sebarkan idea kemajuan dan pemodenan Kemudian kita ada Golongan memimpin rakyat Tuntut, tuntut hak untuk dapatkan pendidikan Okey ha, Jadi ada golongan-golongan yang ataslah ha, dia lebih bagus dia punya pendidikan dia tu dia nak bukan hanya dia saja yang dapat pendidikan tetapi anak-anak yang lain yang ada di muka bumi ini yang menjadi penduduk asal ni pun dapat pendidikan juga supaya paling tidak pun dia, dia orang tak, tak ditipu oleh sesiapa pendidikan ni bukan hanya kita nak faham hak kita kita paling tidak pun asas kehidupan kita kita tidak ditipu kita tahu macam mana nak meneruskan kehidupan, kita tahu nak bercucuk tanam, kita tahu nak membaca, kita tahu nak mengira. Takkanlah sampai hak benda-benda asas macam ni pun kerajaan British waktu tu tak nak bagi. Kan? Itu yang kata melampau sangat tu. Sampai macam tu dia nak ditindasnya. Jadi ada golongan pemimpin ni yang lahir daripada Raffles Institution Singapore. Ada juga datang daripada Matab Melayu Keluarga Kansar. Sebenarnya ada juga daripada Maktab Perguruan Sultan Idris Yang mereka ni lahir Mereka rasa apa yang British buat tu tak cukup lagi Banyak lagi Rakyat-rakyat, anak-anak muda Anak-anak kecil Di tanah Melayu ni tak dapat pendidikan sebagusnya, sebaiknya ya? Jadi dia akan cuba memperjuangkan lah Dia menuntut hak-hak ni Kemudian pelajar didedah dengan idea tokoh falsafah Islam Barat yang tunjukkan kelemahan bangsa di Dajah serta desak British lakukan pembaharuan. Pastinya lah dengan adanya datangnya tokoh-tokoh falsafah Islam dan Barat ni melihatkan bahawa bangsa yang dijajah ni tidak akan bagus mana. Ya? Tidak akan bagus mana. Sebab apa? Kekayaan yang ada tak boleh diguna kepada anak-anak mereka mereka tak akan dapat fasiliti-fasiliti yang terbagus untuk mendapatkan pendidikan. Bangunan, jalan, semua ni adalah hanya paling minimum di, diberikan oleh kerajaan. Mana-mana tempat yang hujung, yang tidak open up bagus, kerajaan berci bukan nak pandang, tak pandang. Tempat itu tidak ada sumber ekonomi. Jadi biarlah buat apa kita nak bangunkan jalan raya sampai ke situ. Jadi lebih kurang macam tu lah geram pula saya kadang-kadang kan Padahal benda dah lepas Kemudian kita ada SITC Iaitu Sultan Idris Training College Atau Maktab Perguruan Sultan Idris Dia medan ilmu untuk bincang Dan hasil karya nasionalisme Bagi sedarkan masyarakat Okey, seterusnya kita ada golongan intelektual Hasil perkembangan sistem pendidikan Dengan adanya sistem pendidikan yang sangat terhad ni memanglah sangat lah berapa saja sekolah yang ada waktu tu. Kalau contohnya Matap uh, ni Matap Melayu Kuala Kangsar ni, kebanyakan dia pada awal-awal penubuhannya antak, antak, untuk anak-anak golongan bangsawan yang nak diserap kepada sistem pentadbiran, British pun pandai. Dia tak perlu pegawai dia ramai, dia pun penduduk dia bukan ramai sangat pun. Jadi dia tak perlu pegawai dia ramai. Jadi dia boleh arah-arah saja orang orang tertentu untuk jadi pegawai-pegawai dia. anak-anak uh, Melayu sendiri. Jadi kalau dia tak nak anak orang Melayu ni rasa tak puas hati sangat, dia lantiklah golongan-golongan bangsawan ni, anak-anak raja ni sebagai pegawai-pegawai British. Ya. Yeah? Uh, yang membantu melicinkan pentadbiran dia. Jadi paling tidak pun kurang sedikitlah rasa ketidakpuasan hati tu. Ya. Yeah? Uh, hasil perkembangan sistem pendidikan lahir golongan intelektual seperti lepasan timur tengah begitu juga intelektual lepasan pendidikan Inggeris dan Melayu jadi ada pendidikan Inggeris ada Melayu Abdul Kadir Adabi Datuk Undang Rembau Abdullah Haji Dahan Muhammad Yunus Abdullah Ustaz Abu Bakar Muhammad Said atau Abu Bakar Bakir dia dulu sekolah Melayu ya sebelum dia masuk madrasah Okay? Ibrahim Haji Yaakob. Jadi, lepasan pendidikan Inggeris dan Melayu ni, dia adalah golongan intelektual. Dia faham apa yang dia perlu lakukan. Apa yang perlu diperjuangkan dalam hidup dia. Hidup dia yang singkat ni, ada benda yang dia nak capai, ada benda yang nak diperjuangkan. Biarlah seluruh hidup dia, seluruh tenaga dia, seluruh harta dia, dia perjuangkan apa yang dia nak perjuangkan dia pertahankan apa hak-hak yang sepatutnya dia pertahankan. Ya, walaupun kadang-kadang jalan tu tak semudah yang orang lain sangka. Kemudian guna akbar serta pertubuhan persatuan sifat bersifat sosioekonomi politik untuk sedarkan rakyat tentang nasionalisme. Seterusnya kita ada pengaruh luar. Jadi ada pengaruh-pengaruh daripada luar lah. Kamu jangan ingat orang-orang intelektual ni Dia tak pandai baca ya Kadang-kadang dia pandai baca bahasa Inggeris Dia dapat surat kabar daripada bahasa Inggeris Dia dapat bacaan-bacaan buku daripada bahasa Inggeris Jadi bacaan-bacaan buku daripada bahasa Inggeris Surat kabar daripada bahasa Inggeris ni Dia tahu situasi apa yang berlaku secara global Di Makribi, di Moroko apa yang berlaku di Spain apa Spanyol apa yang berlaku di France apa yang berlaku di Amerika Syarikat apa yang berlaku apa kadang-kadang dekat negeri dia tempat dia pun ada apa naiknya suara rakyat ni untuk menentang pemerintahan jadi dia orang sedar tentang apa yang berlaku di seluruh dunia disebabkan dia orang ni hasil daripada pendidikan daripada golongan-golongan intelektual dia ada asas pendidikan sebab tu golongan intelektual ni dia nak sangat anak-anak muda generasi-generasi ini dapatkan pendidikan semaksimum yang boleh. Jadi pengaruh luar, kita ada kebangkitan PEN. PEN ni maksudnya secara keseluruhan. Umat Islam ni cuba nak disatukan secara keseluruhan. PEN Islamisme di Empire Osmania. Contohnya Empire Osmania. Empire Osmania ni bukan jatuh disebabkan oleh British. Bukan jatuh disebabkan oleh kalahnya pada Perang Dunia Pertama tu. Jatuh antaranya disebabkan oleh rakyat dia sendiri Rakyat Turki itu sendiri yang tolak Khalifah ya? Sebab adalah isu-isu Yang menyebabkan rakyat rasa tidak puas hati Terhadap golongan-golongan raja ni Cukup tak nak ceritalah tentang tu ya Empire Osmania sedarkan umat Islam untuk bersatu Lawan ancaman musuh Kemudian pengaruh gerakan islah di Mesir, Gesel umat Islam lakukan pembaharuan yang progresif. Ya. Kemudian munculnya Jepun sebagai kuasa besar dunia yang tewaskan Rusia, buka mata penduduk tempatan untuk perjuangkan nasib diri. Jadi Jepun muncul sebagai kuasa besar. Kemudian gerakan revolusi China. Ha jadi revolusi China. Sebab apa? Sebab dia nak tewaskan dinasti Manchu ni, kerajaan Manchuria yang dianggap dia tidak pedulikan rakyat. Dianggap istana ni dia membiarkan rakyat terus susah dan susah. Dia hanya memikir, memikirkan kerajaan dan memikirkan tentang monarki sahaja. Jadi dia dipimpin oleh Dr. Sun Yat-sen. Jadi Dr. Yang Sen ini banyaklah dia punya pergaduhan ya antara dia dengan kerajaan waktu tu Kemudian timbul kesedaran nasionalisme Berjaya tewaskan kerajaan Manchuria Tubuh sebuah negara Republik China Jadi Republik China ni maksudnya tidak ada lagi dah murnaki Bangkitkan kesedaran rakyat di negara kita untuk lawan penjajah Kemudian adanya perjuangan Mahatma Gandhi Mahatma Gandhi ni dia melawan ketidakadilan ni Sejak dia di Afrika lagilah Dia adalah pendidikan barat ya Dia adalah uh, orang yang pendidikan barat Mak Mbak Gandhi ni pun dia belajar di di London. Dia belajar di London. Jadi dia ada pendidikan barat. Uh, banyaklah uh, dia punya sejarah pendidikan dia ni ya. Seterusnya ada perjuangan Dosia Rizal di Filipina dan Soekarno di Indonesia lah semarakkan usaha lawan penjajah di negara kita. Seterusnya ada perkembangan perjuangan golongan intelektual Sekarang ni kita masuk kepada Perkembangan Semangat Nasionalisme Cikgu pun tak terbuka lah ni Apa ni no. Apa ni buku teks ni Dia duduk ajar-ajar-ajar ni Terlupa terus buku teks Dekat mana tak tahu Perkembangan Nasionalisme Tadi apa tadi ya Tadi faktor kemunculan Semangat Nasionalisme dalam negara kita sekarang ni adalah perkembangan. Perkembangan ni muka surat 36. Muka surat 36. Okey. Jadi perjuangan golongan intelektual. Jadi kita ada golongan intelektual ni yang akan bersemangatlah dia kalau makin ramai penduduk di negara asal ni uh, untuk tahu apa hak dia orang di dalam negara sendiri. Jadi tokoh lulusan agama berjaya bangkitkan kesedaran melalui peranan kaum muda. Jadi dengan adanya peranan kaum muda ni yang dikategorikan dalam golongan intelektual berkelulusan agama ni. Jadi dia salurkan idea guna gerakan islah. Jadikan agama Islam asas kemajuan dunia akhirat. Contohnya kita ada Syekh Muhammad Tahir Jalaluddin, Syekh Syekh Al-Hadi Haji Muhammad, Haji Abbas Muhammad Taha. Kesedaran didorong oleh gerakan Islam semasa belajar di Timur Tengah. Okay? Di negara-negara Arab tu dia orang belajar. Balik dengan kesedaran-kesedaran tentang gerakan Islam ni. Kesedaran didorong gerakan Islam semasa belajar dah. Sebut tadi kan? Penubuhan madrasah oleh kaum muda sebarkan fahaman Islam. Kesedaran pentingnya pendidikan sebabkan lebih banyak madrasah ditubuh bawa kesan positif kepada masyarakat antara madrasah yang ditubuhkan kita ada ni dah sebut tadi kan madrasah aratas Johor Baru Johor madrasah khairiyah islamiah pokok sena kedah ni contoh lain lah mahat al-ihya al-sharif gunung Semanggol, perak seterusnya ada uh, pelajar ni lebih maju dan moden. ni pelajar-pelajar yang hasil daripada lulusan-lulusan madrasah jadi dia orang tak perlu nak pergi belajar sampai timur tengah berapa sangatlah yang mampu nak pergi belajar timur tengah kan jadi paling tidak pun anak-anak orang Melayu, orang Islam yang ada di tempat-tempat sekitar tempat tu dapat pendidikan. Paling tidak pun paling asas sekali. Ha, paling tidak pun membaca. Dia dia, dia boleh baca akhbar dengan dia masuk ke madrasah ni. Mungkin dia boleh mengira. Mungkin dia boleh faham tentang hukum-hukum agama. Jadi dia ada moden dari segi sikap dia, pentafsiran terhadap Islam. Wanita turut diberi peluang belajar di madrasah. Wanita pun dapat belajar juga. Ya? Pembentukan intelektual baharu Islam dorong. Rumpun Melayu bersatu. Jadi bersatu. Kita dapat satu padu antara penduduk, antara bangsa Melayu ni. Ini adalah satu rahmat lah sebenarnya kalau dapat bersatu padu. Tak kira lah apa kesalahfahaman kita antara kita. Tapi bila timbul sesuatu isu, sesuatu benda yang sensitif diganggu jadi dia dapat bersatu padu ini boleh menakutkan golongan-golongan tertentu dan majukan Islam melalui penafsiran baharu seperti yang dibawa oleh Refkopis Mesir idea disalurkan melalui akhbar, majalah bangkitkan kesedaran nasionalisme contoh akhbar okay, ha, yang cuba menyalurkan idea-idea dan cuba membangkitkan kesedaran nasionalisme ni adalah Al-Imam Al-Ikwan Neraca Tunas Melayu seterusnya juga adalah uh, institusi institusi-institusi yang membantu untuk memberi pendidikan memberi kesedaran okay? menjadi biji benih dalam bercambahnya berkembangnya semangat nasionalisme di peringkat kebangsaan ni. Sebagai contoh adalah MCKK iaitu Maktab Melayu Kuala Kangsar. Malay College Kuala Kangsar lah. Dia di, ditubuhkan pada 1905. Dia lahirkan intelektual pendidikan Inggeris. Okay? Intelektual pendidikan Inggeris. Bantu perkembangan nasionalisme. Maktab ditubuh latih anak bangsawan bagi diserap dalam pentadbiran kerajaan British. Lepasan maktab guna kedudukan mereka untuk suarakan hak pendidikan bagi orang Melayu. Jadi orang yang dah belajar, dia dah tahu apa kepentingan pelajaran pendidikan ni, pastinya lah dia nak seramai boleh, sebagus dia atau lebih bagus daripada dia. Ni adalah sifat orang yang baik ya. Kita ada dengar juga orang yang tak apa nak baik. Bila orang tak apa baik, biarlah anak-anak aku je yang pandai. Anak-anak aku je yang bagus anak-anak orang lain bila bodoh, bila tak ngerti apa-apa. Jadi kedudukan aku akan sentiasa tinggi daripada orang lain. Ini adalah orang jenis orang yang tak bagus ya. Orang yang hati dia busuk, dia dengki. Ha, ini jenis tak bagus. Tapi bila pendidikan tu betul, pendidikan tu membina seseorang, menjadikan seseorang tu manusia yang lebih bagus, dia tahu pendidikan inilah adalah punca, adalah kata apa jalan untuk keluar daripada kemiskinan bukan kemi kemiskinan dari segi harta benda saja kemiskinan dari segi minda kesedaran dalam jiwa seseorang tu dengan pendidikan jadi dia tak nak dia sahaja yang dapat dia tak nak dia dan anak-anak dia sahaja yang dapat dia nak orang lain pun sama juga terutama sekali bangsa dia dia tak nak lah bangsa dia mudah nak ditipu bangsa dia terus berada dalam keadaan kemiskinan menangis derita seorang diri jadi ini menyakitkan hati dia ya jadi dia nak kedudukan ataupun anak-anak lain anak-anak Melayu yang lain pun sama juga dapat pendidikan jadi lepasan maktab ni bertugas sebagai pegawai British dan dia mula tuntut kepada British untuk perbaik taraf hidup orang Melayu. Tolonglah baiki taraf hidup orang Melayu ni. Takkan nak biar dia dalam keadaan yang macam tu berterusan dari satu generasi ke generasi yang lain. Susah. Tak ada peningkatan langsung. Buka lebih banyak peluang pekerjaan kepada orang Melayu dalam jabatan kerajaan. Jadi bila orang Melayu mula berlatih dalam jabatan kerajaan, paling tidak pun dia tahu macam mana jalankan kerja tu birokrasi itu berjalan macam mana jadi dia ada kepakaran akan beri kepakaran kepada anak-anak Melayu ni contohnya hasil lepasan daripada MCKK ni kita ada Raja Culan Raja Abdullah Mahmud Mat Muhammad Yunus Abdullah Raja Uda Raja Muhammad jadi dengan adanya kemunculan kemunculan golongan intelektual yang keluar daripada MCKK ni dia dapat salurkan idea dan dia dapat memberi tuntutan, dia dapatlah uh, minta sesuatu dengan British jadi bila dia buat tuntutan dia minta dengan British, pastinya dia kena berbaik dengan British ok, uh, jadi tuntutan tu dia lakukan dengan keadaan dia punya hubungan dengan British tu baik, jadi British dengan keadaan dia baik dengan British British mungkin akan mempertimbangkan Tuntutan dia tu. Bukanlah nak kata semua pegawai British tu tak baik ya. Mereka ni masih lagi lah ada jenis-jenis yang uh, tahu tentang situasi yang berlaku. Tahu tentang keadilan. Tahu tentang hak. Mereka pun mestilah tahu tentang benda-benda tu semua. Tapi paling tidak pun kita tahu dia British. Bangsa dia, negara dia jauh daripada tanah Melayu ni. Mestilah paling utama sekali dia nak mementingkan negara dia. Tapi dia bukanlah, bukan tak apa, takpe terlampau zalim sangat sampai dia tak boleh nak fikirkan uh, tentang penduduk-penduduk dekat tanah Melayu ni. Kena ada akhbar yang diwujudkan oleh uh, golongan-golongan intelektual daripada lepasan MCKK ni yang cuba salurkan tuntutan mereka terhadap British yang pertama ni dengan berbaik dengan British yang kedua melalui Akbar sebagai contoh Warta Melaya Lembaga Melaya Utusan Melayu Kemudian kita ada SITC okey Sultan Idris Technical College kalau oh tak salah saya ataupun Matap Teaching Teaching teknika pula kan Matap Perguruan Sultan Idris ataupun sekarang ni Universiti Pendidikan Sultan Idris Cikgu ada kawan-kawan daripada Universiti Perguruan Sultan Idris lah. Dia orang tak suka kalau orang panggil UPSI. Jangan panggil UPSI. Dia orang minta panggil UPSI. Ya. Cikgu pun tak tahu lah sebab apa. Tahu lah. Kalau dia orang tak suka tu kita jangan panggil lah. Kita panggil apa yang dia orang suka. Guru tiup kesedaran pelajar hingga lahir ramai tokoh penulis. Tokoh penulis. Nasionalis. Okay. Nasionalis. Contohnya kita ada OT Dusek. Okey, OT Dusek ni kalau nak ikutkan dia adalah pengetua pertama dalam SITC lah. Okey, dia pengetua pertama SITC. Kalau salah kamu boleh bagi tahu kat cikgu ya. Hmm, cikgu pun kadang-kadang bukanlah tahu semua benda. Banyak jugaklah benda yang tak tahu. Cikgu mengajar sejarah ni bukan sebab apa, sebab memang minat sejarah. Ya, memang minat sejarah. Dulu dapat A+, A1. Okay, A+, sejarah ni. Tapi tak masuklah, tak sambung bidang dalam sejarah. Cikgu sambung bidang dalam biologi sebenarnya. Okey, contohnya kita lain, kita ada Abdul Hadi Hassan, Abdul Hadi Abdul Manan, Harun Aminur Rashid. Kemudian wujudnya, diabrek SITC ni wujudnya Pejabat Karang Mengarang. Pejabat Karang Mengarang ni diketua, diketuai atau ketua penterjemah dia adalah Zabar. Jadi Zabar ni sebenarnya dia sendiri pun banyak menghasilkan buku-buku yang berkualiti ya dan daripada pejabat karang mengarang pun banyak hasilkan buku yang berkualiti dan dia sebagai pemangkin asah bakat pelajar dalam usaha bangkit bangkitkan semangat kebangsaan jadi dengan penulisan ni paling tidak pun dibaca oleh orang-orang Melayu dan dia dapat bangkitkan uh, semangat nasionalisme lah kan dari segi bacaan bacaan ni penting daripada segi bacaan inilah yang akan menyebabkan seseorang tu berubah emosi dia. Daripada dia gembira, dia jadi sedih. Daripada sedih, dia jadi gembira. Daripada gembira, mungkin tak jadi apa-apa. Daripada tak jadi apa-apa tu, kemungkinan kalau dia baca, jadi marah. Macam kamu lah, baca Facebook. kan? Baca Facebook, scroll, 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 scroll ke bawah, scroll ke bawah. Tengok ada satu isu. Kamu jadi panas badan kamu. Panas je hati kamu. Apabila lihat isu yang ditulis di dalam ruangan-ruangan di situ, di page-page tertentu. ataupun kamu tarik-tarik ke bawah lagi ada orang tulis menyebabkan kamu ketawa. Kan? Tambah-tambah di ruangan komen tu, kamu daripada keadaan dekat panas tu tiba kamu ketawa. Ya, ha, dia buat lawak apa apa tak tahu. Ha, jadi daripada penulisan ni macam-macam situasi yang boleh berlaku. Jadi dengan kesedaran yang dia orang ada. Jadi dia orang gunakanlah ah uh, penulisan ni untuk menyedarkan penduduk tanah melayu waktu tu. Kemudian masuknya bahan bacaan dari timur tengah dan indonesia. Ha, jadi kan SITC ni taman ilmu dedahkan pembaharuan dari negara luar. Nampak tak? Kadang-kadang dekat luar ni dia macam-macam perjuangan, macam-macam dia punya apa ni situasi yang berlaku di luar negara ni yang kemungkinan susah nak disampai susah nak sampai ke dalam tanah Melayu. Jadi dengan bacaan-bacaan yang masuk-masuk masuk-masuk ke dalam negara ni, siapa yang paling utama sekali nak dapat? Mestilah institusi-institusi seperti SITC ni yang kemudian akan menterjemahkan, menceritakan semula tentang apa yang berlaku dekat luar negara ni. Supaya orang pun tahu, oh dekat uh, luar sekarang ni tengah berlaku perang dunia pertama di antara perang dunia pertama tu yang terlibat adalah kerajaan Osmania Sultan Abdul Hamid Tadi cikgu cerita tentang Sultan Abdul Hamid kan jadi Sultan Abdul Hamid ni adalah sultan yang terakhir lah bagi kerajaan Turki Osmania dia dijatuhkan oleh the young Turk young Turk revolution rakyat-rakyat Turki jugalah Okey banyaklah isu dia ya kadang-kadang kita pun tak tahulah betul ke tidak sebab ada seseorang tu diconteng di muka dia dengan segala kejahatan, segala ketidakbaikan disebabkan oleh nak membenarkan, nak me, nak membenarkan perbuatan menjatuhkan sesuatu kerajaan tu. Tapi banyaklah dokumentari nak cerita betapa tak bagusnya Sultan Abdul Hamid II ni. Antaranya Sultan Abdul Hamid II ni dikatakanlah menyebab, boleh menyebabkan ataupun meng, mengar, bukan mengarahkan menyebabkan negara Turki itu atau Turki Osmania ni hutang terlampau banyak yang boleh menyebabkan kerajaan empire ni boleh musnah, boleh bankrupt. Dan ada juga yang dikatakan sebagai Hamidian massacres. Pembunuhan secara beramai-ramai oleh kerajaan Turki Osmania oleh orang uh, terhadap orang Armenian lah Armenian yang hampir dikatakan lebih daripada seratus ribu pembunuhan satu ya separuh penduduk Perlis ni dibunuh jadi ada banyak lah benda yang kadang-kadang kita pun tak tahu lah betul ke tidak cikgu bukan pakar sejarah ya jadi kadang-kadang cikgu tengok dokumentari tengok apa ni dokumentari lah dokumentari ke terbaca artikel tentang tu ke jadi Itulah orang kadang-kadang bila kita tak puas hati dengan seseorang tu kita mungkin conteng kan arang ke muka dia. Ha. Uh, Okey. Jadi akhir sekali jatuhnya kerajaan ataupun empire Turki Osmaniyah ni. Mungkin betul mungkin tak betul Allah alam Tapi dalam sejarah memang ada lah banyak benda yang dikatakan sangat tak bagus tentang Sultan Abdul Hamid yang kedua ni yang akhir sekali menyebabkan jatuhnya Empire Osmania. Mana nak Kemudian kurikulum SITC ini titik beratkan subjek sejarah dan keagungan Empire Melayu. Bangkit kesedaran penuntutnya. Okey, bangkit kesedaran penuntutnya. 1929 lahirnya Pertubuhan Ikatan Pemuda Pelajar Ikatan Semenanjung Borneo yang akhirnya lahirkan Persatuan Radikal iaitu Kesatuan Melayu Muda. Nanti kita akan tengok lagi tentang Kesatuan Melayu Muda ni. Jadi besar juga lah. Bukan besar juga. Memang besar lah jasa SITC ni. Iaitu Maktab Perguruan Sultan Idris atau sekarang ni dikenali sebagai Universiti Perguruan. Universiti Perguruan ke? Universiti Pendidikan ya, Perguruan pula Universiti Pendidikan Sultan Idris ha. Saya tak pastilah ya Dia orang tak nak panggil UPSI ya ha. Panggil UPSI Jadi kalau dia tak nak dipanggil sebagai UPSI Kita jangan panggil lah Macam kawan kita lah kan Orang duduk, panggil dia Apa ni uh, Apa Comot, comot, comot Dia tak suka orang panggil dia comot Jangan panggil dia comot Panggil nama betul dia Apa yang dia nak orang panggil dia Kita panggil berdasarkan apa yang dia nak Jangan kita sebut benda-benda yang boleh menyakitkan hati dia, menyakitkan hati seseorang. Jangan buat macam itulah. Kamu hidup ni hidup ni bukannya lama ya, singkat sahaja. Jangan buat sesuatu yang tak sepatutnya kita nak merendahkan orang lain, nak menghina orang lain, nak menyakitkan hati orang lain. Jangan macam itulah. Ya. Dia kalau dia tak nak orang panggil UPSI, jangan panggil UPSI. Panggil tak nak panggil UPSI. Pula. Tak nak panggil UPSI, jangan panggil UPSI. Panggil UPSI seterusnya ada perjuangan melalui penulisan okey perjuangan melalui penulisan jadi dengan adanya penulisan maka dia dapat sebarkanlah semangat nasionalisme ni untuk dikembangkan semangat nasionalisme ni kita adanya akhbar dan majalah okey akhbar dan majalah akhbar dan majalah berperanan ketengahkan isu tentang hak dan masa depan bangsa okey akhbar dan majalah berperanan ketengahkan isu yang melibatkan hak dan masa depan bangsa. Di hak kita sekarang ni, apa yang kita nak diperjuang? Apa yang nak diperjuangkan? Kemudian masa depan bangsa kita ni macam mana? Kalau hari ni hak kita dipetikaikan, diambil, dibiarkan baga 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 bagai, macam tu saja, dipijak-pijak oleh penjajah-penjajah asing ni. Jadi ma masa depan anak-anak bangsa kita macam mana? Takkan ke mana lah. Hari ni macam tu hak kita Esok pun sama jugalah Kalau tak diperjuangkan Kalau diperjuangkan hari ni Esok kemungkinan ada perubahan sedikit Lusa mungkin ada berubah sedikit Bulan depan mungkin ada berubah sedikit Tahun depan mungkin ada berubah sedikit Jadi sedikit demi sedikit demi sedikit mungkin banyak Daripada banyak yang ada tu akhirnya Dia terbela Mungkin kamu tak merasai hak yang diperjuangkan tu. Tapi paling tidak pun anak cucu akan merasai hak yang diperjuangkan tu. Jadi polemik. Uh, tapi akhbar dan majalah ni juga ada polemik lah. Polemik ni macam ada isu. Dia ya, ada isu antara kaum muda dan kaum tua. Cikgu tak nak ceritalah kaum muda, kaum tua ni. Uh, dia bergaduh. Sampai sekarang pun ada isu tentang lebih kurang sama je kaum muda, kaum tua ni. Jadi tak nak cerita lebih-lebih lah Cikgu pun pening kepala nanti cerita Isu melibatkan pentadbiran Ekonomi dan sosial okay? Jadi dia cuba bangkitkan tentang pentadbiran Mungkin dia nak lebih banyak Golongan-golongan Melayu Anak-anak Melayu Menjawat jawatan di dalam kerajaan Supaya nanti dapat melatih diorang Apabila kerajaan tu ber, Berkerajaan sendiri Paling tidak pun anak-anak Melayu ni tahu Apa yang patut mereka buat macam mana nak selesaikan masalah. Kamu jangan ingat British bodoh ya. British ni sangat-sangat hebat dalam pentadbiran. Bayangkanlah penduduk British tu mungkin tak sampai 30 juta ke 40 juta ni zaman-zaman Perang Dunia Kedua dulu lah. Tapi dia dapat memerintah hampir 2 per 3 dunia ke contohnya. Ya, Empire British tu. China dan India dapat diperintah seluas-luas negara dapat diperintah dengan penduduk yang berjuta-juta tu jadi mesti ada sesuatu yang sangat-sangat bagus dalam pentadbiran yang dilakukan oleh empire British ni dan kalau orang Melayu tak nak belajar daripada dia sangat-sangat rugilah walaupun kita kadang-kadang nak memerintah waktu tu penduduk Melayu mungkin tak ramai sangat tapi kita tak nak belajar jadi sangat-sangat rugi pada orang-orang Melayu ni kalau tak belajar macam mana nak mentadbir negara daripada British. Ya. Walaupun kadang-kadang sekarang ni orang duk petikai lah situasi negara kita ni banyak sistem pentadbiran, banyak undang-undang datang daripada British. Tetapi paling tidak pun dia dah berjaya untuk negara dia. Dia dah berjaya mewujudkan kestabilan kepada negara dia. Kalau kita tak ada satu sistem nak diikut, mungkin berlaku huru-hara negara kita ni. Mungkin berlaku lebih banyak ketidakadilan pada negara kita ni. Dan sistem ni sebenarnya dia akan berubah lah. Berubah dari masa ke semasa apa benda yang tak kena nak diubah suai supaya nanti lebih memberi keadilan kepada penduduk di Malaysia ni. Ya, Bolehlah kita nak kritik Kata undang-undang ni tak patut lah Undang-undang ni terlalu mengikut British lah Boleh tak ada masalah Setiap orang tu ada ada hak untuk menyatakan pandangan dia Hak untuk bersuara okay? Jadi tak ada masalah Boleh Itu pun asal daripada British juga ya, Ada orang nak masukkan sedikit Undang-undang section-section dalam apa ni yang melibatkan Islam ke dalam undang-undang boleh juga tak, tak dilarang okay? Kamu ada wakil-wakil di parlimen tu Yang boleh keluarkan usul-usul tu Dibahas dan dipersetujui di parlimen Dan dimasukkan dalam orang undang-undang yang ada Semua itu dibenarkan ya Semua itu dibenarkan Dia tidak menjadi satu salah Dan setiap rakyat tu ada hak bersuara Hak untuk dia bersuara Hak untuk menyatakan pandangannya Bagaimana negara ni nak berjalan Okay? Ha jadi kalau tidak kerana British tu juga kita kemungkinan tidak ada hak tu. Kan eh, betapa banyaknya negara-negara Islam yang lain tu yang mempunyai sistem lebih kepada raja monarki ini, autokratik ini yang kemungkinan dia sendiri tidak ada hak untuk menyatakan pandangan dia. tadi, kemudian kita ada syarikat Jelutong Press suburkan kegiatan penerbitan akbar. Intelektual pendidikan Melayu Inggeris terlibat dalam perkembangan pesurat kabaran Melayu abad yang ke-20. Seperti kita ada Muhammad Yunus Abdullah Terajui Akbar Utusan Melayu Lembaga Melayu. Kemudian ada juga akbar lain Warta Melaya, Warta Jenaka, Fajar Sarawak, Majlis, Majalah Guru. Kemudian pengarang mulai bersuara tentang pendidikan dan politik. Okey, jadi pengarang mulalah dia cuba bangkitkan tentang isu pendidikan dan politik. Kita ada Muhammad Yusuf Ahmad, Tok Kenali. Muhammad Yusuf Aduah, Tok Kenali ni terkenal lah ya. dia dikatakan antara ulama tua, ulama kaum tua. ok, adalah polemik isu-isu dia dengan kaum muda tu. Kemudian Muhammad Yusuf Abdul Hamid, Datuk Onjafor Abdul Rahman Kajai. Kemudian adanya akhbar bahasa Inggeris tu turut muatkan Perkembangan Sosio-Politik dan Ekonomi ha, Jadi ada juga dicerita tentang Sosio-Politik dan Ekonomi Contohnya Melih Mail, Melih Tribune Kemudian adanya Akbar Fajar Sarawak ha, di, di Sarawak lah ditulis oleh Muhammad Rakawi Yusuf Yusuf, Muhammad Awi Anang, Muhammad Daud Abdul Ghani, Haji Abdul Rahman Kasim. Jadi Akbar Fajar Sarawak ni cuba sedarkan kaum yang dijajah ni Betapa tak bernasib baiknya mereka hidup terus berterusan dijajah. Fajar telah tersinsing contohnya lah dalam akhbar tu ada tulis tentang uh, tajuk ni lah. Ya, yeah, Fajar telah tersinsing bangunlah wahai bangsaku. Di Sabah, ketua-ketua anak negeri yang suarakan kebanyakan isu tentang pendidikan, tanah bumi putera, keuangan, petani. Kemudian kita ada akhbar Okay. Akbar ada juga akbar yang melibatkan masyarakat Cina dan masyarakat India. Masyarakat, masyarakat Cina punya akbar ni, dia rangsang pemikiran masyarakat Hua ni, kaum Cina seberang laut ni, untuk kekalkan identiti dia. Jangan hilang identiti dia walaupun dia duduk di tanah yang baru. Okay. Sebab apa? Pastinya lah dia lahir dekat satu tempat yang lain. Negara asal dia. Kemungkinan ada sesuatu yang berlaku di negara asal dia menyebabkan dia terpaksa kena hijrah datang ke tanah Melayu ni. Jadi pastinya lah golongan-golongan pemimpin, golongan-golongan yang kuat, kecintaan dia kepada negara asal dia akan ingatkan kawan-kawan dia yang lain yang ada di sini jangan lupa kita punya asal usul, jangan lupa kita punya sejarah ya dengan macam mana dengan dia terbitkan akhbar masyarakat Cina ni jangan lupa jangan kita hilang kita punya jati diri kita jadi antaranya akhbar ini juga perjuang nasib wanita dan semai rasa cinta kepada negara Cina sebab itu negara asal dia mestilah dia nak cinta kepada negara asal dia negara di mana dia dilahirkan di situ di mana negara yang dia dibesarkan ...oleh mak ayah dia. Negara yang mana dia lihat muka buminya. Negara di mana dia lihat nenek moyang dia. Bersusah payah. Okey? Ha, mencari rezeki di negara tu. Orientasi aspirasi penulisan akhbar cenderung kepada negara asal. Sebab apa? Sebab dia... Uh, ...asal daripada sana. Dan pastinya lah penduduk-penduduk yang nak, nak beli akhbar tu... ...mestilah dia nak... ...tahu tentang kisah-kisah dekat negara China apa yang berlaku. Mestilah dia nak tahu dekat sana situasi macam mana sekarang ni sebab dia berasal daripada situ. Jadi memang tak salah lah. Kalau dia cerita tentang apa yang berlaku dekat tanah Melayu ni, mungkin akhbar dia tak laku orang nak beli. Mungkin orang pun tak nak baca sangat. Ya. Jadi kalau dia cerita tentang apa yang berlaku dekat negara China tu lagi ramailah orang yang berminat nak mengetahui jadi antara akhbar ni adalah termasuk Lat Pau Modern Delinus. Menjelang abad ke-20 Akhbar Nanyang Xiong Sung Xiu Pau Kalau so, cikgu salah sebut minta maaf lah ya ha. Kamu jangan ingat cikgu betul semua ya Cikgu pun kadang-kadang tersasul ke Tersalah maklumat ke Jadi yang mana salah tu kamu tak tepis-tepis lah. Ataupun yang mana kamu rasa tak bersetuju. Mungkin-mungkin ada isu-isu tertentu yang cikgu cerita ni kamu tak bersetuju ya, dia tak ada masalah ya, tak ada masalah bukan yang nak kata kita ni dalam hidup kena betul sentiasa kena betul semua benda ya jadi Song Yo dan Chong Xin Yit Pao mulakan isu pemerintahan monarki serta pergolakan politik China jadi dia melibatkan pemerintahan monarki memang waktu tu monarki dianggap sebagai musuh kepada rakyat okey musuh kepada rakyat. Dia dianggap sebagai tak membela rakyat. Dia hanya membela golongan-golongan raja, golongan-golongan keluarga di raja ni sahaja. Dia very self-oriented. Menjelang 1929, orientasi penulisan lebih bersifat kepada anti-imperialisme. Dia anti kepada peluasan kuasa ni. Dia tak nak ada peluasan-peluasan kuasa ni terhadap negara dia. 1930 Akbar Nyang Nyang Pau, Pulau Pinang mula mula perjuang soal kesatuan sekerja, keadilan sosioekonomi masyarakat kelas bawah. Kemudian adanya masyarakat India. Ini masyarakat India. Masyarakat India terbit Akbar bagi operasi singkat sahaja. Perjuang kepentingan politik dan sosio masyarakat India. Antaranya Tamil Nesan, diterbitkan peniaga India laporkan perkembangan India kepentingan sosio politik masyarakat jadi dia cerita tentang ni lah uh, antara akhbar lain adalah Tamir Murasu akhbar The Indian dan Indian Pioneer mula muat dan muat pemikiran dan kepentingan perpaduan bagi masyarakat kelas menengah kita ada karya kreatif ni dengan karya kreatif ni muncullah kemunculan novel, puisi, cerpen lah untuk meniupkan uh, semangat nasionalisme. Contohnya dalam novel ni berjaya tiupkan nasionalisme. Contohnya tema dia, ber, tema novel tu adalah uh, lebih kepada semangat cinta akan negara, perjuangan bela nasib bangsa. Contoh novel yang ditulis oleh Abdullah Sidik, novel dia Mari kita berjuang ajak masyarakat merdekakan diri dari aspek ekonomi. Kemudian ada juga daripada puisi, puisi yang bertemakan cinta akan negara. Seperti Angan-angan dengan Gurindam oleh Omar Mustafa, Sedarlah oleh Mahmud Ahmadi, Semenanjung oleh Harun Aminur Rashid. Suronai Pujangga oleh Abdul Samad Ahmad. Kemudian kita ada cerpen. okay, ha cerpen yang bertemakan semangat pejuang nasib bangsa cinta akan tanah contohnya Isa Haji Muhammad hasilkan cerpen rumah besar tiang sebatang uh, abdul rahim kajai cerita awang putat samsudin saleh di sini kita bukannya orang dagang ini daripada segi karya kreatif lah kemudian kita pergi masuk kepada perjuangan melalui persatuan dalam per, perjuangan melalui persatuan ni kita ada KMS Kesatuan Melayu Singapura. Ini antara persatuan yang awal yang muncullah, persatuan awal yang muncul ditubuhkan pada tahun 1926 bertujuan galak ahli bergerak aktif dalam pentadbiran. Dia galak ahli-ahli dia bergerak aktif dalam pentadbiran. Perjuangkan kepentingan orang Melayu dalam politik dan dalam pendidikan. Contohnya pelajaran teknik dan pengajian tinggi. Kejayaan KMS dorong tubuhnya persatuan negeri lain. Sebagai contoh, Persatuan Melayu Pahang, Persatuan Melayu Selangor, Persatuan Melayu Negeri Sembilan. Sebab ia ini adalah Kesatuan Melayu Singapura kan. Jadi, bekerjasama dengan British minta lebih banyak peluang diberi kepada orang Melayu dalam pentadbiran. Jadi, dia naklah orang Melayu ni pegang jawatan-jawatannya lebih bagus seterusnya kita ada persaudaraan sahabat pena ataupun Paspam. Okey. Hmm. Paspam Persaudaraan Sahabat Pena. Tujuan dia galakkan ahli ber satu bertukar-tukar pendapat bermula di Pulau Pinang 1934. Kemudian uh, bermula di Pulau Pinang 1934, 1934 39 berkembang giat adakan perhimpunan tahunan seluruh tanah Melayu. Ha, di antaranya ada yang cukup-cukup terkenal adalah Muhammad Rakawi Yusof. Jadi Muhammad Rakawi Yusof ni dia antara pengasas PASPAM di Kuching. Dan dia ada hubungan baik dengan KMS yang atas ni. Kesatuan Melayu Singapura. 1939 39 bersama dengan Johari Anang asas pertubuhan Melayu Sarawak. Cikgu ni bercakap banyak Ya, yeah. cakap banyak orang kata bercakap banyak ni banyak dosa. Tak tahulah. Kadang dia penat dia bercakap banyak daripada pagi bercakap sampai lah ke petang ni. Jadi 1939, okay lah ni sebut tadi kan. Kesedaran Berpersatuan Masyarakat Sabah wujud akhir tahun 1930. Jadi pada tahun 1939 ni penubuhan cawangan Paspam di Jesselton. Okey, adanya Jesselton punya Paspam, kemudian ada di Tawau, Labuan, dan ini akan tingkatkan kesedaran sosial ahli. Ahli Paspam banyak terdiri Sabah banyak terdiri daripada guru sekolah, pegawai rendah kerajaan, peniaga. Tokoh Paspam Sabah termasuklah Muhammad Yaakob Muhammad Samsudin Osman, Zakaria Gan. Seterusnya kita nak pergi kepada KMM. Yang tadi ada kat atas tu disebut tentang KMM. Jadi KMM ni adalah Kesatuan Melayu Muda. Kesatuan Melayu Muda. Jadi Mei 1937 KMM ditubuh hasil gagasan Ibrahim Haji Yaakob Ini nama besar ni ya? Ibrahim Haji Yaakob Didaftarkan 1938 Dia berjuang menggunakan akhbar Nama akhbar dia majlis Lawan British dengan wujudkan gagasan Melayu Raya Dia cuba nak gabungkan seluruh Seluruh tanah-tanah yang ada orang Melayu ni jadi gabungan Tanah Melayu Indonesia ajak orang Melayu untuk bangun sebagai satu bangsa, punyai tamadun kesopanan di tanah airnya, dan dia dianggap radikal oleh British. Okay, dia berani suarakan penentangan terhadap kerajaan kolonial, bangkitkan perasaan anti British melalui penulisan dan penulisan akbar dan majalah. Jadi KMM ni dianggap radikal oleh British. Kemudian dia Jepun datang pun nanti dia akan bekerjasama dengan Jepun kemudian dia lawan Jepun semula um, kita tengok lah ya nanti dah ada tentang isu terutama sekali yang Ibrahim Haji Yaakob ni kemudian ada persatuan ok persatuan masyarakat China sebelum perang dunia kedua masyarakat China perhatian lebih daripada lebih kepada keadaan di China Contohnya Dr. Sun Yat-sen berusaha jalinkan hubungan dengan pemimpin Cina di negara kita dengan melawat negeri-negeri Melayu bersekutu sebanyak 4 kali. Ha, cikgu pun tak pastilah ya kat mana negeri Melayu yang dia pergi melawat tu. Tapi ini cikgu ambil daripada buku teks lah. Hopefully tak salah. Ya, yeah, hopefully tak salah. Kemudian mendapatkan sokongan lawan kerajaan Cina Macuria di China. Okay. Ha, dia cuba dapatkan sokongan Uh, Orang-orang Cina di tanah Melayu ini supaya menyokong untuk dia lawan kerajaan Macuria di Cina. Ada masyarakat Cina beri perhatian kepada kebajikan dan perkembangan politik tempatan dalam negara. Contohnya masyarakat Cina yang lahirkan di negeri-negeri selat atau Cina peranakan. Terdapat juga kalangan mereka yang berpendidikan Inggeris seperti Tanjak Kim. Jadi mereka yang berpendidikan Inggeris ni tubuhkan Persatuan Orang Cina Peranakan British di negeri-negeri selat. Persatuan ini galakkan pelajaran tinggi dan teknikal dalam kalangan masyarakat Cina. Kemudian pada tahun 1915 Tan Chen Lok berusaha hidupkan cawangan SABA iaitu Persatuan Orang Cina Peranakan British di Melaka. Dia tuntut peluang berkhidmat dalam perkhidmatan kerajaan bagi orang Cina lah. Seterusnya kita ada masyarakat India. Persatuan awal yang wujud di kalangan masyarakat India ni kita ada Persatuan India Taiping dan Persatuan India Pulau Pinang. Persatuan India Semelaya ditubuhkan pada tahun 1927. Dan di persatuan persidangan India Semelaya dia berlaku pada tahun 1927 diadakan di Kuala Lumpur diikuti negeri yang lain, dia bincangkan isu berkaitan dengan masyarakat India. Persidangan ini GV Tavol tubuhkan Mal Malayan Indian Association khususnya bagi golongan India dilahir di Tanah Melayu. Oktober 1936, Central India Association of Malaya ditubuhkan Dr. A.M. Sose CIAM gabungan 12 persatuan India dan 4 Dewan Perniagaan berjaya kembangkan idea nasionalisme masyarakat India di Tanah Melayu. Pergerakan CIAM disemarak lagi dengan lawatan pandit Jawaharlal Jawa Nehru ke Tanah Melayu 1937. Okey. Ha, ini antara dia ni adalah perdana menteri pertama India lah. Kemudian masyarakat Sikh kita sebagai pasukan keselamatan ni tak ada ni ya. Cikgu tak perasan lah. Dia terlibat dalam uh, pasukan keselamatan. Jadi, bila dia terlibat dalam pasukan keselamatan, dia duduk berhampiran dengan geret balai polis lah. Dia ber duduk berhampiran dengan geret balai polis, geret balai polis pula. Beret polis atau kuartus kerajaan. Jadi, dia gunalah kalau beret polis atau kuartus kerajaan tu serta gua wadra ni untuk jalankan aktiviti sosial dan keagamaan dia Jadi kemungkinan di beret polis tu ada dewan-dewan kosong yang mungkin boleh digunakan Jadi dia boleh jalankan aktiviti sosial dan keagamaan dia Aktiviti dia dapat berkumpul dengan bangsa-bangsa dia lah Kemudian Goodwara jadi tempat penting masyarakat Sikh kembangkan kesedaran politik anti-British masyarakat masyarakat Sikh ni terkenal sebagai masyarakat yang berani ya melawan ha, masyarakat yang berani melawan 1902 Khalsa Diwan Malaya ditubuh di Taiping Perak Persatuan berpengaruh jaga kepentingan masyarakat Sikh. Kemudian kita ada masyarakat India Muslim. Jadi, libatkan diri dalam kegiatan perniagaan pentadbiran. Contohnya, kita ada Sir Husin Hassanal Abdul Qadir ahli dalam majlis perundangan negeri-negeri selat atau straight settlement legislative council sl sslc kita masuk kepada kesan kesan perkembangan nasionalisme uh, di tanah Melayu di negara kita apa kesan dia kita pergi dulu pada kesan dari segi politik kesan dari segi politik kesan dari segi politik usaha golongan intelektual lulusan Inggeris dan KMS. KMS gesa kerajaan tambah peluang pekerjaan dalam pentadbiran British. Buahkan hasil. Jadi orang Melayu dalam Malayan Civil Civil, Service ni bertambah dari 7 ke 20 dalam masa dalam masa 7 tahun ada tambahlah 7 ke 20 boleh lah ya maksudnya ada jugalah pertambahan walaupun tak banyak British Perkenal dasar desentra desentralisasi. Galak orang Melayu lebih peka kepada masa depan. Dasar desentralisasi cuba kembalikan kuasa sultan residen majlis mesyuarat negeri yang tercabar akibat pembentukan negeri-negeri Melayu bersekutu 19 80, 1896 kesannya orang Melayu mulakan suara, mula suarakan kepentingan berpersatuan bagi bincang soal politik sehingga tertubuhnya persatuan peringkat negeri Okey, British cuba perkenalkan semula, uh, bukan cuba perkenalkan semula, dia cuba memperkenalkan dasar desentralisasi untuk mendorong orang Melayu lebih peka pada masa depan mereka. Sebab apa? Sebab sekarang ni dasar yang uh, dijalankan oleh British ni dia melibatkan uh, yang pembentukan. Negeri-negeri Melayu Bersekutu tahun 1896 ni. Jadi dia ada satu pusat, satu centralised yang kawal Negeri-negeri Melayu Bersekutu ni. ok, yang kawal. Sekarang ni dia nak memperkenalkan dasar desentralisasi ni seolah-olah macam dia nak kembalikan kuasa sultan, residen, majlis mesyuarat negeri yang tercabar akibat daripada pembentukan Negeri-negeri Melayu Bersekutu. Sebab pastinya negeri-negeri Melayu bersekutu ni Dia seolah-olah diletakkan dalam satu pentadbiran Jadi kurang lagi lah Kuasa Sultan Residen Majlis Mesyuarat Negeri ni lagi kurang Sebab apa ada yang lagi atas daripada diorang yang mengarahkan Diorang tu nak ber, uh, berpentadbiran macam mana ya? Jadi dengan adanya nak perkenalkan dasar desentralisasi ini dia kesan dia kepada orang Melayu mula suarakan ke kepentingan berpersatuan bagi bincang soal politik hingga tertubuhnya persatuan peringkat negeri. Okey. Okay. nasionalisme di China dorong golongan revolusi berikan perhatian terhadap pendidikan masyarakat China di sini. Okey, untuk masyarakat China dia nak dapat juga pendidikan untuk masyarakat, untuk anak-anak orang China lah. Kemudian adanya kelab bacaan dan pasukan drama. Jadi masyarakat di sini dapat baca berita daripada China 1921 banyak sekolah Cina didiri di tanah Melayu guna bahasa Mandarin sebagai bahasa pengantar. Dia ganti dialek lain seperti perkembangan yang berlaku di Cina. Ha, cikgu pun tak pastilah ganti dialek lain ni macam mana. Kamu tanyalah cikgu sekolah kamu ya. 1930-1950, muncul masyarakat India lahir di tanah Melayu. Sebahagian mereka gemar dikenali. Ini gemar tak ada. Ini buanglah ya. Kalau kamu ada nota ni kamu tandakan dia. Atau kamu liquid dia Dia kena di The straight bond people Berusaha untuk bentuk identiti tersendiri Semakin mementingkan perpaduan Serta mula melihat perkembangan politik di tanah Melayu Jadi kenapa sebelum-sebelum merdeka ni Perpaduan tu sangat-sangat penting Kenapa perpaduan tu sangat penting Dia tak nak berpecah sebab kalau ada perpaduan dia lebih memberi kesan kepada penguasa atau pentadbiran tu untuk ikut arahan atau untuk comply untuk berikan apa yang diminta oleh pertubuhan-pertubuhan tertentu ataupun masyarakat-masyarakat tertentu. Kalau dia tak bersatu padu, kalau dia tidak ada perpaduan, jadi kenapa pula pemerintah nak kena fikirkan apa yang dia orang nak? Ada orang nak, ada orang tak nak. Kenapa kami nak kena susah-susah payah fikirkan apa yang semua orang nak? Jadi bila dia bersatu padu, dia tahu apa yang dia kehendakkan, kemudian dia boleh paksa memberi tekanan kepada golongan pemerintah ni untuk beri apa yang dia nak. Itu lebih berkesanlah kalau berbanding dengan berpecah belah. Okey, seterusnya kita ada nasionalisme yang muncul. Jadi British ni akan berhati-hati. Jadi dia dia mula lihatlah ini kalau tak dijaga betul-betul, kalau tak diberi perhatian betul-betul akan wujudkan masalah ni. Wujudkan masalah kepada pentadbiran. Jadi bila wujudkan masalah kepada pentadbiran, kemungkinan nak mengeluarkan hasil bumi itu untuk mendapatkan hasil bumi itu akan bermasalah nanti. Pentadbiran akan bermasalah nanti Kemungkinan nanti akan ada pemberontakan Yang akan menyusahkan Tentera-tentera British ataupun pegawai-pegawai British ni Ya ha, Jadi dia mulalah wujudkan sekatan Beberapa sekatan Jadi tokoh Ada yang ditangkap dan dipenjarakan Ini tak payah ya Ditangkap, dipenjarakan seperti Ibrahim Haji Yaakob ha, Hebat Ibrahim Haji Yaakob ni jadi dia memang suara penentangan yang cukup-cukup hebat pada waktu tu lah. Ishak Haji Muhammad Ahmad Bostamam di Singapura. Di penjara di Singapura 1941. Kemudian mereka dibebas oleh Jepun 1942. Kemudian dia orang minta pula merdeka dengan Jepun. Jepun tak nak bagi pula. Ha, dia hebat je Ahmad Ibrahim Haji Yaakob ni ya. Dia memang tak kira lah siapa saja kalau dia rasa tak setuju, dia tak setuju lah. Ha, kita ni kadang-kadang Ada setengah orang Kita baik dengan dia Kita tak naklah tak setuju dengan dia Kita tak naklah kata apa Mungkin Ada masalah hubungan kita dengan dia Jadi kita anggukkan saja Tapi ada setengah orang Tak kira lah Macam mana keadaan pun, Macam mana baik pun aku dengan hang Kalau aku tak setuju Aku tak setuju Aku tak peduli ha, Itu ibrahim haji aku. Ya? Kemudian ekonomi Ekonomi, gesaan kaum muda, majukan diri dari segi pendidikan, dari segi ekonomi, ha, gesaan ee, kaum muda. Bangkit semangat berniaga masyarakat Melayu dengan tertubuhnya Persatuan Kebajikan Al-Jamiah Al-Kairiyah di Singapura. Jadi dengan adanya pertubuhan ni, dia akan cuba bantulah, cubalah, orang kata apa, push orang Melayu ni untuk mula berniaga. Awal abad ke-20, British lebih tekankan pendidikan peringkat rendah kepada penduduk tempatan. Jadi, pastinya ini sukarkan untuk meningkat taraf kehidupan. Jadi, Zabar, dia kerap bangkitkan isu ini semasa dia ajar di SITC. Jadi, Zabar yang mengajar di SITC bangkitkan isu ini bahawa cikgu-cikgu yang akan keluar lepasan-lepasan intelektual-intelektual yang bakal habis belajar di SITC ini kena push, kena tekan, kena berjuang lagi untuk bantu anak-anak ni dapatkan pendidikan yang lebih baik dari sebelumnya. Okay? Ha, jadi dia sedarkan guru pelatih akan pentingnya pendidikan tinggi dan kurikulum bahasa Inggeris. Nampak tak? Jadi bila orang Melayu sendiri tahu berbahasa Inggeris, tahu membaca dalam bahasa Inggeris, jadi dia orang punya maklumat tu akan lebih luas. Pengetahuan dia akan lebih luas. Dia akan tahu apa yang berlaku dekat Britain. Dia akan tahu apa yang berlaku dekat Australia, akan tahu apa yang akan berlaku dekat China. Jadi dia punya kesedaran, dia punya pengalaman, dia punya pengetahuan tu akan sentiasa bertambah hasil daripada bacaannya. Jadi dia tak akan buang masa dengan perkara-perkara yang tak sepatutnya. Akhbar berbahasa Inggeris seperti The Malay Mail, The Malaya Tribune usahakan dana bagi bantu orang Melayu lanjut pelajaran di luar negara. Kemudian disokong oleh Persekutuan Guru-Guru Melayu Selangor dan Persatuan Negeri adalah sokongan dia tu. Terdapat juga orang Melayu yang lanjut pelajaran ke luar negara. Sebagai contoh Tengku Abdul Rahman, Tengku Yaakob dan Muhammad Zain Arifin. Seterusnya kita pergi kepada sosial ni bagian yang tak lah lega cikgu. Cikgu pun tak tahu lah banyak sangat. Kesedaran didorong. Okey, kesedaran dorong mereka menulis dan menerajui majalah sendiri. Sebagai contoh kita ada lepasan SITC. Okey, lepasan SITC. Peningkatan lepasan SITC ini daripada 58 orang ke 141 pada September 1940. Jadi guru bantu tingkat taraf pendidikan masyarakat dan lebih ramai guru wanita. Okay. Wanita ni baguslah jadi guru ya. Sebab apa? Sebab dia ada sifat keibuan. Okey. Kemudian dia tak perlulah kata apa buat kerja yang melibatkan angkat berat-berat ni ya. Ha. Kemudian dia ada satu semangat yang lain berbanding dengan guru lelaki yang ada pada guru wanita. Melay majalah Bulan Melayu diterbitkan pada 1930 oleh guru wanita Johor Baru. Dia muat berita kemajuan wanita pendidikan wanita. Ha, jadi dalam majalah Bulan Melayu ini yang diterbitkan 1930 oleh guru wanita Johor ni cuba tentang cerita tentang kemajuan wanita. Wanita tak boleh hanya masak di rumah sahaja. Masak, kemas rumah, basuh baju. Bukan itu sahaja tugas wanita ataupun bukan itu sahaja yang patut diperjuangkan, dilakukan oleh wanita. Dia kena lebih daripada itu Okay, dan wanita juga kena dapatkan pendidikan setinggi-tinggi boleh supaya dia sedar hak dia supaya dia sedar kepentingan diri dia supaya dia sedar kedudukan dia tu di mana Penggerak utama Ibu Zain kerap ingatkan wanita kepentingan ilmu pengetahuan jadi bila ada ilmu pengetahuan ada pendidikan pasti tidak dia akan mengangkat ke martabat wanita tu sendiri Kalau dia jadi cikgu pun sangat-sangat dihormati lah dulu-dulu ni cikgu sangat-sangat dihormati Ya. Sekarang ni pun dihormati juga. Bukan kata sekarang ni tak dihormati ya. Tetapi banyaklah isu-isu yang melibatkan guru kan. EEC Turai Singam, Presiden Malaya Malayan Rubber Estate Owner Association berjaya bantu tingkatkan perusahaan getah semasa zaman ke kemelesetan ekonomi tahun 1920-1930. Menjelang Perang Dunia Kedua, golongan intelektual sedar perubahan politik semakin bertambah. Masyarakat Cina mula minta kerajaan British timbangkan penlibatan mereka dalam jawatan kuasa kerajaan. Tan Chen Lok yang anggota Anggotai Majlis Perundangan Negeri-negeri Selat Tuntut British Jaga kebajikan Dan sediakan dana Untuk belajar Dalam kalangan Masyarakat Cina Okey Jadi dah habislah bab yang kedua ni nanti kita akan masuk bab yang ketiga bab kedua banyak ya oh, cikgu tak tahulah berapa jam cikgu cakap ni dah kamu memanglah dekat youtube tu kamu tengok 2 jam 3 jam tapi cikgu bila nak sediakan video ni kadang-kadang ambil masa lebih daripada 2 ke 3 jam ya 2 ke 3 jam jadi dia memerlukan satu usaha yang berterusan dan panjang Uh, bab yang ketiga ni melibatkan konflik dunia dan pendudukan Jepun di negara kita